Hai semua, Assalamualaikum everyone. Apa khabarmu di sana, sayang? Okay, ha, alright. So, Assalamualaikum semua. Apa khabar everyone? Boleh tak komen dulu, adakah suara saya jelas? Adakah lighting saya okay? Duduk kat sana, sosong apa siapa? Alright, Waalaikumsalam. Boleh tak komen dulu dan sharekan live saya? Alright, so, nampak, ha, main sini sikit. Okay, yang mana baru nampak saya tu, hai dulu dekat Zara. Alright, siapa lagi yang baru nampak? Hai Kak Farah Khairuddin. Waalaikumsalam semua. Alright, so boleh komen dulu, adakah suara saya jelas? Adakah lighting saya okay? Pergi tag kawan-kawan. Hai Kak Fitri Ahmad. Waalaikumsalam Kak Rashidah. Amboi, nyanyi sokma, bergembira, tepuk tangan, sama-sama. Hai Kak Rahayu Zira, waalaikumsalam. Hai Kak Sharifah, waalaikumsalam Kak Hasni. Ada yang menanti ke? Sebab saya janji pada pukul 8 suku, terlambat sedikit lah. Ha, waalaikumsalam Kak Shima Syahid, waalaikumsalam. So, inilah baju saya. Ha, saya punya blouse ni labuh berbenar. Mereka kata, mem takkan seluar ke? Ha, saya punya blouse sangat-sangat labuh. Okay, so boleh tak sharekan live saya? Sharekan live saya. Waalaikumsalam Kak Cahaya Kasih. Waalaikumsalam Kak Diana. Waalaikumsalam Kak Siti Khadijah. Waalaikumsalam semua Kak Zakia. Apa khabarmu di sana, sayang? Sekejap, kita nak ajak geng-geng dekat Telegram ni. Takut mereka tak perasan kita lah. Okay. Alright, waalaikumsalam Kak Ulayah. Hai Kak Shimas. Hai Kak Kasum. Hello everyone. Kak Nur Sita, hai Kak Nur Diana. Waalaikumsalam. Kayangan sangat guys, sampah. Okey, tak baju saya. Ya Allah ya Tuhanku, aku rasa macam rasa nak nangis. Lawa sangat-sangat hampa. Ha, aku kalau benar lawa sangat tu macam tu sebutan dia. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, cantik baju saya. Baju saya ni cuba teka berapa meter saya buat. Ha, kelasnya mem. Eh, baju dah lawa kakak. Serius dia, kain dia sejuk. Siapa dah terima eh? Okey, siapa dah terima baju kain ni, kain Maharani ni? Siapa dah terima? Cuba komen sikit. Waalaikumsalam. Apa tu? Nampak hebat malam ni. Suara gambar okey. Alhamdulillah. Hai Kak Samsiah. Waalaikumsalam semua. So, saya buat blouse. Berapa ramai yang nak tengok? Ha, nak tengok saya punya baju. Angkat tangan jap. Saya bawa pergi kat tepi sana. Ha, takut tak nampak. Tapi hampa janganlah kata aku tak pakai seluar. No. Ini trend. Saya pakai legging. Tapi legging tu warna kulit sikit. So, sebab blouse saya labuh. Hampa jangan sekejap lagi beritahu siap-siap. Sekejap lagi hampa kata aku tak pakai seluar. Tak care lah tak pakai seluar. Okay. So, saya buat... Eh, ramai ni komen sikit. Siapa nak tengok baju saya ni? Ha, salam Kak Surah ni dari bumi kenyalan. Berapa meter guys? Agak-agak berapa meter baju ni? Okay. Baju ni ada... ada... Apa nama tu? Ada tali dekat belakang. Nak design macam mana? Saya kan rasa macam nak keluarkan blouse pattern macam ni lah untuk hampa. Ya Allah, saya suka sangat hampa. Alright. Nak kena berdiri. Tak, saya pusing kot ni. Jauh sikit saya pegang. Saya bergerak. Alright. Kak Norazila. Waalaikumsalam. Kak Norizawati. Waalaikumsalam. Tak ramai lah nak tengok baju saya. Cik komen sikit berapa ramai nak tengok baju saya. Ha? Okay. Komen set. Nak tengok. Next kot lah. Okay, Zara bagi harga mak. Aduh, tak boleh dekat. Tapi saya bagi sikit-sikit oleh-oleh nak. Ha, saya bagi sikit lah kejap lagi. Ha, waalaikumsalam Kak Rima. Pergi tag kawan-kawan guys. Alright, so malam ni saya cakap tu terang. Saya harap kalau you all malam ni yang saya memang tak boleh nak grab, saya tak mampu, tapi saya nak you all stay. You all tengok sama-sama kita tengok, okay? Sebab sometimes kita perlu melihat sesuatu yang mahal untuk kita buat impian untuk dapat akan datang. Okay. So, saya agak excited. Okay, nak tengok. Meh, saya pusing sana. Saya pusing ke sini sebentar. Meh, saya tengok baju saya. Nampak jelas dah ni. Okay. Baju saya ni. Ha, jap. Saya pusing. Tolak sikit. Okay, ha. Saya tolak sikit ni. So, baju saya macam ni. Nampak macam tak pakai seluar. Saya pakai legging eh. Alright, seluar. Seluar macam jeans legging macam tu. So, baju dia macam ni. Pusing belakang ada tali. So, tali tu boleh bawa ke sini. Ataupun boleh bawa ke sini ataupun ke depan. Ha, okay. Waalaikumsalam Kak Syakira. Hai Kak Rama. So, baju saya gini. Nampak? Nampak tak? Ah, macam ni. Ya Allah, ya Tuhanku. So, tali ni suka hatilah hampa nak adjust letak kat tepi ni. Ya Allah, saya suka sangat hampa. Aku kalau suka sangat ni, dia punya excited tu terlebih hampa. Ha, okay. Waalaikumsalam. Dah, setuju Zara nak dress baju. Hampa setuju kalau saya buat ready-made.
Blouse tau. Hampa teka sah berapa meter baju saya ni. Ha, saya buat berapa meter baju ni. Dan baju ni, Fiza kata tailor, saya kata boleh lepas jubah. Boleh lepas jubah ya kakak-kakak semua. Alright, waalaikumsalam, waalaikumsalam. Nah, ikut nanti buat sendiri, ikut-ikut. Okay. Ha, alright, waalaikumsalam. Medi dress, yalah kot nak. Dia ada belah dekat sini. Ini saya pakai legging lah. Kebetulan ada colour tu. Dia ada belah kat sini. Lepas tu dia ada button. Apa ni? Dummy je, dummy. Ha, tak ada lah ternampak belah-belah kat sini. Dummy sahaja. Boleh? Ha, so inilah baju saya. Blouse. So saya rasa macam suka sangat pattern ni. Jom. Berapa meter? Cuba teka. Berapa meter yang saya buat? Ha, hampa kena tengok. Hampa kena tahu. Saya ni takkan pakai kain yang banyak. Ha, okey. Belum ada rezeki nak grab. Tak apa. Jandi tengok je live saya malam ni. Okey? Sama-sama kita tengok. Ha, alright. Sebab sometimes kita kena tengok benda yang cantik je. Ma'am, lawa sangat. Terima kasih. Waalaikumsalam Kak Kamisah. Berapa meter? 2 meter setengah. 3 meter. 3 meter setengah. Komen lagi. Berapa meter? Berapa meter? Sebab apa yang saya habaq hampa malam ni, you all grab je apa yang saya suruh. Ha, untuk dapatkan jubah sepasang pun, tapi untuk saya-saya lah, you all hanya perlu, tak ada nampak teka betul. 2 meter sahaja kakak. Baju style saya hanya perlukan 2 meter sahaja. Kenapa? Sebab dia bidang 60. Okay. Alright. 2 meter sahaja. Boleh dapat. Sebenarnya boleh buat jubah. Tapi saya kata tak nak lah senang buat jubah. Saya nak you all buat blouse. Ha, okay. Saya nak kita sama-sama buat blouse. Okay. 2 meter sahaja. Ini 2 meter sahaja. So harga ramai yang dah tahu harga semua. Okay, 2 meter sahaja. Ha, alright. Bukan 3.5. Sebab dia bidang 60, bidang dia besar. Terima kasih yang mana share live saya. Terima kasih yang mana dah tag kawan-kawan. Saya ajak semua kita tengok. Malam ni saya nak review satu persatu colour. Alright, so harga memang mahal. Tapi grade 2 meter sahaja. Alright, grade 2 meter sahaja ya kakak. Kita kongsi ramai-ramai. Ha, okay. Betul lah tu. Cantik baju Zara. Sakma Allah, terima kasih. Okay, so saya review dulu. Hai, kita ada, oi lawanya. Kita ada 2 meter sahaja. Ha, ini adalah beauty stripe. Kalau you nampak dia ada line-line dekat situ. Saya rasa ramai dah tengok kan. Lepas tu, banyak lah. Saya pusing dulu lah. Meh. Ini adalah saya tunjuk macam ni. Ini adalah corak Gucci. Ini adalah beauty stripe. Ini color gold lah. Kalau saya random tunjuk. Sat lagi saya akan tunjuk sebab banyak sangat ni. Tempoh hari dah beli. Memang best kainnya ini. Ini. Lepas tu ini. Ya Allah. Hai, lawanya ini ada Maharani. Oh, ini baju saya. Saya tak tahu lah berapa orang dah dapat. Lepas tu nampak tu. Nampak. Semua lawa. Lawa. Ha, semua lawa. Lawa kakakku. Okay. Nak buat baju kurang berapa meter? Ambil 3 meter je. Tapi tengok pada ukuran hampa lah nak. Ha, ukuran hampa. Saya dah di Singapura macam nak beli. Kak Hans, Kak Hans once grab dalam live rebut. Okay, stock dia memang tak banyak. Bukan 3,000 meter. Dia hanya ada 2 roll. 80 meter, 90 meter. 80 meter, 90 meter. Ada yang 45 meter sahaja. Terima kasih yang ada baru masuk. So, bolehkah kita start terus? Bolehkah hampa dah ni? Saya nak start baju saya. Bolehkah jap-jap? Berapa ramai ni? Ha, dah siap patut? Eh, dah. Open meter. Malam ni open meter kakakku. Sekejap saya nak tengok ni berapa ramai yang dah kasih love light ni. Ha, berapa ramai? Cuba komen. Ready, ma'am. Ready. Saya nak bagi dekat hampa ni. Ha, waalaikumsalam. Cepatlah. Yolah, sabarlah. Cik pun nak start dah ni. Ha. Cepat. Siapa dah ready? Harga dia. Harga dia. Harga dia. Bidang adalah bidang 60. Bidang 60 dan harga dia, dua harga je malam ni. Dua harga sahaja di mana RM17 setengah semeter dan RM20 semeter dan RM17 setengah. So, kejap lagi, yang mahal adalah baju saya. Material super soft setting mahal. Alright, so RM20 bak sini kakak letter. RM20 ambil 2 meter je kakak. Jangan nak ambil banyak-banyak. Alright, 2 meter kali dengan 20, RM40 sahaja RM40 sahaja. Dan yang mana grade, 4 meter kat atas, saya bagi getah rambut lah nah. Itu je boleh bagi. Sebab kain ni mahir. Okay, saya bagi getah rambut nanti. Nak bagi berapa? Bagi 3 kat diorang. Okay, getah rambut nanti saya akan bagi 3. Yang mana grade 4 meter kat atas. So, boleh ke saya nak start? Semua dah tahu harga. Saya start colour saya boleh tak? Ada berapa meter baju saya? Baju saya. Terima kasih. Nak masuk. Ready. So, bismillahirrahmanirrahim. Baju saya.
Cakap tu terang. Siapa dapat, dia dapat. Alright, ready. Posih kakak kena tambah dengan tim saya je. Saya mohon maaf. Betul-betul kain ni kain mahal. Alright, ambil 2 meter sahaja. Ambil 2 meter, tak payahlah banyak-banyak sangat. Buat belas baju macam saya saja. Tak nak labuh, buat singkat sahaja. Yang penting, ini adalah Maharani. You all pakai, you akan rasa puas hati. Bagi mereka yang dah dapat, tolong komen sebentar. Best ke best kain ni? Okay? Best ke best? Hai Kak Maria Ambala, selamat malam semua. Bidang 60, malam ni semua bidang 60. Siapa nak kut saya ni? Allahu akbar. Ha, line teruk cepatlah meh. Yo yo janganlah marah. Baru nak bagi muka dimoh sikit ni. Alright, so inilah semeter RM20 ya. Semeter RM20. Kod dia adalah AH01. Komen nak 2 meter, 3 meter, 4 meter, 5 meter, 6 meter. Pergi cakap kat kawan-kawan ataupun you all. Saya cadangkan kalau you all tak boleh nak grab, tengok je. Melihat benda yang mahal, insyaAllah kita akan dapat. Sebab saya suka macam tu. Okay. Saya dah dapat kain cantik dan nampak mewah. Betul. 2 meter je kakak. Saya sarankan dia ambil 2 meter sahaja. Saya nak yang betul-betul serius eh. Betul-betul serius eh. Okay. So, bismillahirrahmanirrahim. Kak Rosniza Wasalari. AH01, 3.5 meter. AH01, Nur Syuhaila Muhammad Amin. 2 meter. Okay, tak nampak penuh. Jadi saya dah tunjuk. Kak Rohayu Sudin, AH01, 3 meter. AH01, Aida Narah, 2 meter. AH01, Faridah Nafali, 4 meter. AH01, Atun Nasir, 3 meter. AH01, Bunga Avila, 2 meter. Alright, AH01, Nasriah Ayub, lama tak nampak kok, 2 meter. AH01, Kak Rosma Wati Hashim, 3 meter. Hai, color gold cream, ya Allah, ya Tuhanku, ha. Kain ni memang lembut, kakak, ya Allah, hai. Lepas tu, Kak Nur Hayati, AH01, 2.5 meter. Terima kasih yang mana dah masuk tu. AH01. Best sangat kainnya, lembut dan sejuk. Ha, okay. Bayi Yahrus, AH01, 2 meter. AH01, Ramlah Abdul Rahman, 4 meter. Alright, AH01. Kak Sofia Sofi, nak 3 meter. Kakak seterang saya suka-suka. Alright, wajib ambil 2 meter je. Kak Norazian Mat Syarih AH01, 2 meter. Tak, ada hak 17.5 sebentar. Okay. AH01, Zahana Ibrahim, 2 meter. Deposit boleh kakak. Alright, AH01, Narija Halim Eja, 2 meter. Balance berapa? Okay. AH01, Ruby, 2.5 meter. AH01, Azrina Sulaiman, 3 meter. AH01, Suraidah, apa ni? Shaniwas, 4 meter. Okay. Hampa nampak lah beralun dia. Ya Allah, ya Tuhanku. Saya dapat tadi rasa macam tercengang. Hampa, aku tak pernah pakai kain mahal. Ha, ingat hampa aja. Zara sini kita tengok. Ya Allah, cantiknya hampa rasa tu yang gantung. Ha, okay. AH01, lagi Kak Nur Rabiah, 3.5 meter. AH01, Ashikin Ahmad, 3.5 meter. AH01, Siti Zulkarnain, 3.5 meter. AH01, Puan Aziz, 1.5 meter. AH01, lagi Kak Bakaran Barakatun Nisa, 2 meter. AH01, Julia Binti Musmai, 2 meter. AH01, Marifah Tahir, 3 meter. AH01, Robiatun Daud, 3 meter. Hai Kak Lia. AH01, Nor Sina Suryani Mat Saleh, 3.5 meter. Okay. 9 meter saja. AH01, Mujahidah Wajahuddin, 3.5 meter. AH01, berapa? 5.5 meter. Kak Zia Fazil, AH01, 3 meter. Boleh tak bantu saya sharekan lah? 2.5 meter sahaja. 2.5 meter. Ya Allah, kain. Eh, lawanya kakak. Waalaikumsalam Kak Zana. Tak apa, tak apa. Balance 3.5 meter. 2.5 meter sahaja. 2.5 meter sahaja. Saya nak bagi. Tengok je malam ni tahan godaan. Boleh. Okay. Seterusnya. AH01. Saya nak bagi sebentar. Mana. Tak ada. Okay, saya bagi Aisyah Hanah 2 meter. Okay. Saya. Sekejap. Saya on dulu hak RM20 boleh tak? Kena on mix-mix. Boleh kah? Kod dia tak sama kan? Boleh kan?
Alright, saya on hak ni. Saya tak tahan hangpa. Lepas tu kita on yang RM17.50 yang straight-straight tu. Ah, okay. Alright, waalaikumsalam Kak Aira Syira. Terima kasih bidang 60 belakang. Hak ni semeter RM20. Hijau tua. Ya Allah, ya Tuhanku. Ini adalah Maharani juga. AH02. Hui, buat belos kakak. Dia macam nak LV-LV gitu. Ha. Hei, pergi ajak kawan-kawan. Tengok kain mahal. Saya suka kakak kain. Saya akan masuk kedai hak mahal-mahal. Aku nak tengok macam mana material dia. Law ni hampa tengok live. Tak payah pergi kedai dah. Ha, okay. Kurang modal ambil 3 meter sahaja. Inilah AH02 hijau emerald. Tengok eh. Hai Kak Hayati. Allah Tuhanku. Kak Nora Zrinda Abu Bakar AH02. 2 meter. Hampa nampak macam Cinderella turun daripada kapal dia. Ha, okay. AH01 dah habis dah kakak. Sat lagi saya cari lagi nak. Cari lagi. Kita kan dah biasa tengok kain hak biasa-biasa. Malam ni kita tengok mahal-mahal sikit nak. Kak Ruhaidah tamat AH02. 2 meter. AH02 Mirza Aina 1.5 meter. Hai Kak Zaria. AH02 lagi. Oh, lawa-lawa. Alright, Kak Nasri Hayuk 1.5 meter. Semua boleh grab. Ambil 2 meter je kakak. Saya sarankan ambil 2 meter saja untuk buat blouse. Ha, okay. Hai Kak Rasnasa. Banyak lagi tau. Kak Shima Syed Dau AH02. 2 meter. Okay. AH02 lagi. Siapa nak bolehlah komen. Ha, Kak Aina Yusof AH02. 3 meter. Saya suka betul lah kakak. AH02. Nora Fiza Hashim 3.5 meter. AH02 lagi. Aku 3 meter boleh tak dapat. Please jangan jadi joy buyer tau. Kusi yang ramai yang nak ni ha. Untuk AH baju saya tadi. Alright. AH01. Kak Hafizah Ismail 2 meter. AH02. Ros Merah 2 meter. AH02. Mardiah Baharun 3.5 meter. AH02. Mas Iskandar 2 meter. Nombor ada pin tak? Tengok dekat muka, tekan muka saya ada link kat situ. Okay. Azman Ilyas AH02 tak tahu nak berapa meter. Hazura Hamid AH02 2 meter. Kak Farahin Atikah AH02 2.5 meter. Kak Cahaya Kasih AH02 1.5 meter. Kain dia tak jarang tau. Tapi dia lembut. Kain dia. Alright, AH02 lagi. Kak Nora Zipah Ramli 3.5 meter. Kak Faridah Mas AH02 2 meter. AH02 lagi. Cepat komen. Ha, ni hak ni masih dekat semeter RM20 tau. Ma'am, design baju colour hitam putih belum lagi. Kak Surani Mahmud AH02 2 meter. Rose merah tadi dapat dah. Ha, Kak Khadijah. Hai. Waalaikumsalam. Memang betul-betul flowy, sejuk betul. Alright. Nur Azmah AH02 2 meter. Cantik baju. So, kejap lagi saya tengok sebab banyak lagi dia punya usul. Sat lagi. Balance tulis eh. Sat lagi saya buat balik. Okay. Alright. AH02 Hasimah Halik 2 meter. AH02 Itaman 1.5 meter. Buat kebaya kain ni dia flowy kakak. Okay. Saya nak bagi hak 17.5 pula nak. Kak Izzarani Cik AH02 2 meter. Okay. Dah. Alright. Saya nak bagi ramai yang nak hak ni. Boleh tak saya on hak ni? Okay. Kak Samsiah Cik Omar AH02 2 meter. Bidang 60. Semua bidang 60 malam ni. Saya tahu ramai yang duk tunggu colour ni kan. Hak ni semeter 17.5. Alright. Ini ya Allah hak ni. Maharani dia ada line. Boleh nampakkan kita kurang. Hai Kak Seyana. Hak ni semeter RM17.5. Hak mana grade 4 meter ke atas. Saya bagi getah rambut no. Cik Ayu AH03. Belikan. Apa boleh? Ini kod dia apa? Ini kod dia? Ha? AI16 kakak. Sebab kod dia lain-lain. AI16. Ha, kami tahu sekali lagi hampa sambung kod. AI16. AI16 semeter RM17.5. Saya ada baju ni. Saya ada baju. Hai Kak Siti Safura. Hai Kak Mazura. Apa khabar? Waalaikumsalam hampa. Lo ni hampa. Tengok. Ha, nak berapa meter? AI16 Kak Cik Ayu 2 meter. Ada. Tadi saya dah tepuk kita. Alright. AI16 lagi Atun Nasir 3 meter. AI16 Kak Nora Zlinda. Kak Nora Zlinda Abu Bakar 2 meter. AI16 Yanti Idris 3 meter. Oh, hitam. Wah, lawa sungguh. Ini baju saya buat blouse juga. Kak Mesyati Hassan AI16 3.5 meter. AI16 Fauziah Abdul Hamid 1.5 meter. AI16 Nur Syuhaila 2 meter. AI16 Ziza Fazil 3 meter. Mem, kain apa? Kain Maharani kah? Ha. AI16 Nur Zainab 4 meter.
AI 6 lah Kak Nor 2 meter. AI 6 lah Nabilah 2 meter. AI 16 lagi Nur Syuhaila dah kah? Lia Irdina ke Azham Bidding AI 16 2 meter. AI 16 Dija Deja Mas 3 meter. Alright. AI 16 Rima Melati 2 meter. AI 16 Ratinah Jasini 3 meter. AI 16 Rin Jas 3.5 meter. AI 16 6 meter Fauziah Farisha. Wow. Tinggal 2.5 meter sahaja guys. 2.5 Ani Noraini. 2 meter. Alright. Habis. Okay. Saya nak bagi. Saya nak bagi kain brokat sekejap. Kain brokat kejap. Kain brokat ni. Saya tahu ramai duk menunggu color rose ni. Ini sama RM17.5 kain bunga rose brokat. Ini memang tak payah hire langsung eh. Bidak 60. Memang saya suka benar-benar. Hai kakak. Ini memang tak payah hire langsung. RM17.5. AH, AI, AI 03 kah? AI 03. Huh, color rose kakak. Kakak AI 16 dah habis dah. Okay. Waalaikumsalam semua. Siapa nak ni bunga rose ini adalah apa ke nama ni? Brokat. Kain dia hak jenis. Apa ke nama? Tak payah langsung. Komen saya 2 kali. Kak Yanti Idri dapat dah. Saya dah sebut nama kak. Ha, okay. Ini adalah AI 03 bunga rose. Oh, kain dia licin juga. AI 03 ni nak berapa meter? Semeter RM17. Ha, oh ni kain Maharani. Maharani hak saya. Hak RM20. Ha, okay. AI 03. Aisyah Sweet 3 meter. Buat blouse tak payah iron. Seronok. Hampa. Kak Farahin Atikah AI 03 4 meter. AI 03 Liza Ahmad 3 meter. Alright. AI 03 Zakiah Sulaiman 3.5 meter. AI 03 Nur Azmah 3.5 meter. Kain dia macam mana? Kain dia, you all, saya tak pernah jual kain ni tapi dia akan buatkan you all rasa confident hampa. Tak payah iron. Ha, okay. Alright, AI 03 Aminah Abdullah 1.5 meter. AI 03 Aini 4 meter. AI 03 Nasriah Ayut 1.5 meter. AI 03 Fauziah Farisha 3 meter. Akak kalau rasa mampu ambil 1.5 meter tak apa. Saya boleh bagi. Janji hampa rasa. Ha, okay. Omai Rusnia 2 meter. AI 03 Norsham 3.5 meter. AI 03 Ros Mary 2 meter. AI 03 Cik Rosni 3 meter. AI 03 lagi buat dress pun. Ya Allah buat blouse je. Azlina Yanti Anwar 3.5 meter. Belen? AI 03 ha? 3 meter. 3 meter Belen Anna Hussein 2 meter. Habis. Kan saya kata, you all kena masuk awal-awal. Sebab hak tak banyak. Ya Allah pengaruh tak dapat juga lah aku nak makan. Tolong terus WhatsApp team ya. Okay. Saya nak bagi. Siapa yang nak tadi? Apa ke nama ni? Saya bagi. Hani. Saya nak bagi AI 07. Hak ni betul-betul. Berapa? 45 meter. 45 meter sahaja. 45 meter. Ada orang kiri kanan duk mesej kami. Corak ni. Okay. Ini adalah. Siapa nama ni? Ini adalah bubble setting. Ini pun tak payah iron eh. Tak payah iron. Ha, tak payah iron kakakku. Alright. Kain sulam Tamara baru sampai tadi. Ha, AI 0? AI 03? 07. AI 07. Ya Allah, abstract dia sangat cantik. Memang seorang saja. Nak kain Maharani. Okey, lepas ni kita pergi ke Maharani pula. No, saya tahu hak semeter 20 pula. AI 07 kakakku. Hak ni hanya dapat 45 meter saja. Nur Azmah AI 07 2 meter. Yang dah dapat terus WhatsApp team. Yang tak dapat tolong jangan pergi WhatsApp team ya. Sebab stok sangat limited. Hak habis-habis dalam live. Saya tak ada stok yang banyak. Alright, Kak Jasmine Fatimah AI 07 4 meter. AI 07 Disember Kasih 2 meter. AI 07 Zarita Zainal Abidin 1.5 meter. AI 07 Siti Salehan Islam 2 meter. AI 07 Idah Kasiman Idah 3.5 meter. Hampa alert tak nama hampa disebut. Cuba saya noted sedikit. Okay. Alright. So AI 07 Irdawati Abu Bakar 2.5 meter. AI 07 ini dia ada macam bubble-bubble gitu tapi ke arah setin. Ya Allah, hak ni pun saya jamin you all akan guarantee suka. Ha, Aina Yusof AI 07 3 meter. Hak ni semeter 17.5 ya. Alright. Arima Hani AI 07 4 meter. Kiranya material ini
Semua material kayangan. Memang bukan biasa-biasa kami jual. Tak ada. Ini betul-betul butik besar sahaja yang ada kain ni. Dan kalau you nak tahu, you pergi butik-butik yang memang beratus-ratus ribu-ribu. Inilah material dia. Ha, okay. Ari Maharani 4 meter tadi dah. Winah AI 07 3 meter. Naimatul Ansyah Yahya AI 07 2 meter. Kain dia sangat-sangat best kakak. Kalau ada lebih memang saya nak. Syahrul Badriah AI 07 1.5 meter belen. Alright, Kamsinah Cik Man AI 07 2 meter. Syahrul Badriah Arzaliza Ahmad AI 07 2 meter. Hampa tolong tulis siap-siap tau. Kok hampa screenshot terus pun tak apa, lagi mudah tim saya. Ha? Alright, Kak Rosyati Syahril AI 07 2 meter. Kak Junaidah Tukimin AI 07 2 meter. AI 07 Itaman 1.5 meter. Baju Zara ada berapa kali? Kejap, saya lepas Maharani baju saya. Rosmiza Ismail AI 07 4 meter. Belen? Habis. Selamat jalan Romeo. Habis. Okay, saya nak on Maharani baju saya. Tapi color hitam cream. Hak ni ada berapa? 85 meter. Betul. Ini adalah Maharani AH. Uff. Lawanya. Pegang dia bak bardu hampa. AI? AH. Betul. Ha, hilang dah kot dia hampa. Lawanya. Kakek. Ha, dia saja buat suspend hampa kot dia hilang. AH 05. Ini 80 meter sahaja. AH 05. Color hitam cream. Corak macam saya kakak. AH 05. Kakak-kakak tolong, yang mana dah disebut nama, tolong say noted. Saya takut hampa tak dengar. Alright. So inilah AH 05. AH 05 semeter RM20. Saya sarankan ambil 2 meter je kakak. Alright, Naimatul Ansyah AH 05 4 meter. Tahniah. Alright. Kak Nora Zrinda Abu Bakar AH 05 2 meter. Ini Maharani. Ya Allah, aku pegang pun. Siapa dah dapat eh? Tapi bukan color ni. Sebelum ni dah habis dah color merah. Nur Abu Faiz AH 05 3.5 meter. Ada 2 color sahaja. Merah habis-habis. Satu kali live habis. Dah tak ada ulang dah. Okay. AH 05 Fitri Ahmad 2 meter. AH 05 lagi Rohani Kasim 1.5 meter. Alright, ajak kawan-kawan kita tengok kain mahal. Ha, okay. Rohani Kasim dapat dah. Lepas tu AH 05 Siti Zulkarnain 3.5 meter. Alright. Hampa nampak tak aku macam excited lebih sebab kain ni pakai aku. Ha, dia rasa macam Maharani sungguh. AH 05 Nor Nadia Liza 2 meter. AH 05 Putri Anor 2 meter. AH 05 Tisha Akila 2 meter. AH 05 Wanor Adiana Mokta 3 meter. AH 05 Nur Husnawati Hamdan 2 meter. AH 05 Maimun Rashidi 3 meter. Tolong say noted ya. Yang mana dah dapat, at least hampa dengar nama hampa dia dapat. Sebab kain ni ramai nak sekali lagi. Lala aku tengok apa saya pun ada lebih lagi ni. Ha. Alright, Mahanum Cik lah dapat ada tadi. Alright, so Rahayu Sudin AH 05 3 meter. AH 05 Sri Kandi WS 3.5 meter. Baju saya dah lepeh dah. AH 05 Yusliza 3.5 meter. AH 05 lagi Isma Fiza 2 meter. AH 05 lagi Jumarah Yusof 2.5 meter. AH 05 Ruby Abdul Wahab 2 meter. AH 05 Fani 3.5 meter. Tolong saya noted ya. AH 05 Ratinah Jasini 2 meter. Hai semua yang ada baru masuk. Cuba hai sikit dekat saya. Alright, AH 05 Rima Melati 2 meter. AH 05 Rohana Umat 4 meter. AH 05 Emma Shima. AH 03 tak ada kakak. Alright. AH 05 Nora Zilah Abenti Abdul Ghani 1.5 meter. 1.5 meter sudah cukup untuk buat blouse kat lutut. Okay. Alright, AH 05 Rohaya Ayu 2 meter. Okay. AH 05 Faridah Desa 3 meter. Belen? AH 05 Salmah Yusof 4 meter. Waalaikumsalam Kak Nuradila. Ma'am, kira macam mana? Ini kain semeter 20. Alright, tapi kain yang tak pernah hampa rasai, saya yakin. Okay, kalau ada pun dekat butik besar. Ini memang betul-betul mahal. Okay. Alright, AH 05 Nur Azmah 3 meter. Please. Okay, dapat Kak Nur Azmah. Tolong saya noted. Alright, AH 05 lagi Hasni Ismail 3 meter. Belen?
4 meter. Saya mencari 4 meter, 4 meter, 4 meter, 4 meter. Tak apalah, saya bagi Surain Samah 2 meter. AH05 Lina Hajinan 2 meter. Habis. Selamat tinggal. Okey. Habis. Tolong terus WhatsApp eh. Tolong yang mana tak dapat, tolonglah jangan pergi WhatsApp. Katom. Aku dapat, tolonglah. Okey, kita ramai yang nak ni. Okey, saya nak bagi Maharani lagi. Tadi duk ramai, duk komen Maharani ni. Ha, okey, semeter 20AH08. Ini memang 45 meter sahaja. Siapa yang kata tadi eh? Lepat kau, depa kata. Lepat kau. 48 meter. 48 meter sahaja. Ha, alright. So, waalaikumsalam baru bahasa. Oh, kakak. Kak Mona Lisa dapat tak tadi? AH08. AH08. Ini semeter RM20. Kain the bestnya. Okay. Ini. Corak dia semua klasik eh. Dia macam nak ni. Zara baju Zara itu. Kakak, kalau ada lebih saya habak dekat Telegram lah. Kecil-kecil tahun 20 dah pakai kain. Muncul kembali. Ya Allah, kakek. Kakek. Aku ingat aku Indonesia. Kakek. Alright. AH08. Nora Zinda Abu Bakar. 2 meter. AH0. Nak tengok baju Zara. Baju saya belah. Selabuh. Okay. AH08. Ni hanya ada berapa tadi? 48 meter sahaja. Kak Sarimah Muhammad AH08. 3.5 meter. AH08, Fuzza Zahar 1.5 meter. AH08 lagi, Erin Kazarina 3.5 meter. Zara, tim boleh je berus dengan tim mana hampa nak, okey? Bawah ni nombor dia tim Ira. Kak Mona Lisa saya tak dapat tadi kan? AH08, Roslyn Sibli 1.5 meter. Kak Basiar Barasiah Duramin pun tak dapat kan? Tak dapat. Okey, Nor Zainab Abu Muhammad Nasir AH08, 4 meter. AH08, Nasriah Ayub 1.5 meter. Winnah AH08, 3 meter. Tolong kat mana ada grab tadi. Tiba-tiba nak tukar, tolonglah. Nanti saya nak cari balik pusah. Alright, Faridah Nafli AH08, 2.5 meter. AH08, Ani Nurani 2 meter. AH08 lagi. Saya dah komen atas main Kak Fauzah. Ya, Farisha. Dah dapat tadi. Saya sebut nama kak. Kak Fauzah, Farisha. Dapat kan? Sebelum ni. Awak. Cuba tengok. Dapat kan? Kak Fauzah, Farisha. Dapat? Saya dah sebut nama dia tadi. Okay. Alright. Ha? Ada Kak Fauziah Farisha. Nama akak disebut tadi. AH08 Cahaya Kasih 1.5 meter. AH08 Anna Hussein 1.5 meter. Tolong saya noted eh. Mana dapat? Shana AH08 3 meter. AH08 Erin Kazarina dapat dah tadi. AH08 Azman Ilyas 2 meter. AH08 Kak Nuraini Awang 1.5 meter. AH08 Irdawati Abu Bakar 2.5 meter. Belen? Belen 12 meter lagi. Ini RM20 semeter nak. Alright, saya habang. AH08. AH08 lagi. Kak Syah Isa 2 meter. AH08 lagi. Jasmine Fatimah 2 meter. AH08 Julia binti Musmain 2 meter. AH08 Nur Husnawati Hamdan AH08 2 meter. Lagi? Ada lagi? Syed Yana Yahya AH08 2 meter. Alright, cukup ke 2 meter buat baju kurung? 2 meter saya rasa tak cukup. Akak ambil cukupkan dia dalam 3 meter. Okay, AH0 saya ada tapi mem sekejap belum lagi. AH08 Kak Siti berapa? 3.5 meter. Habis. Habis. Selamat. Selamat. Okay. So, mereka kata mereka nak saya bagi color baru Beauty Strike AI09. AI09. Dah berapa tadi? AI09. Ha? 42? Ada. Tadi kan saya dah bagi tahu. Okay. Alright. AI. Ada. Ada. Okay. Saya dah, anda tulis dah tadi. Okay. Alright. AI 0 berapa tadi sebut? AI berapa? 09. Ni, saya dah sebut dah tadi. 45, 45. Alright. AI 09. Hampaku. Hai, lawanya hampa. Eh, kakak buat belas kakak. Oi. Alright. Kak Rosmawati Azwar AI 09. 4 meter.
Lawanya. AI, Kak Sayana dah dapat dah tadi. Tolong saya notek kepada mereka dah dapat tu. Alright, AI 09 lagi. Kakak color mingri Gucci kakak. Ini RM17 setengah semeter ya. RM17 setengah. Suhaila Razali AI 09 7 meter. AI 09 Dija Deja Mas 6 meter. AI 09 Nazida Saleh 2 meter. AI 09 Tisha Akila 2 meter. AI 09 Rahayu Sudin 3 meter. AI 09 Zana Hamri 4 meter. Ini RM17 setengah semeter ya. AI 09 Naimatul Aisyah 2 meter. Alright. AI 09 Shikin Darwis 3 meter. Buat belah, selawat sungguh. AI 09 Harizah binti Jura'i 2 meter. AI 09 Sarimah Muhammad 3.5 meter. AI 09 Mas Eni 2 meter. Kakak, kenapa hampa pakai tengok tudung colour new. Akulah. Alright, AI 09 Idolaku Tina. Idolaku Tina je lah. 2 meter. Gambar kabo. Okey ke tak live saya? Okey. Alright, AI 09 Siti Aisyah Dali 2 meter. AI 09 Liza Ahmad 2.5 meter. AI 09 Hazura Hamid 2 meter. Boleh ke anak-anak? Boleh. AI 09 Mas Iskandar 2 meter. AI 09 Malia Haniza 3.5 meter. Rose Putrazi AI 09 2 meter. Okey, kita tengok macam mana. Kain dia janganlah hampa rasa tebal benar sebab kain dia setting. So, sangat-sangat best. Dia nampak kurus. AI 09 Sek Yana 2 meter. AI 09 Cahaya Kasih 1.5 meter. Baju saya dah lepas dah. Okay, AI 09 tolong saya note ya kepada mereka dah dapat Kartina Rahim AI 09 3 meter setengah. AI 09 lagi Nora Zrinda Abu Bakar 2 meter belen. Alright, 16 meter. AI 09 Liza Ahmad 2.5 meter. AI 09 Marlia Haniza 3.5 meter. AI 09 Lia Irina 3.5 meter belen. AI 09 Haryati Hadi 2 meter. AI 09 Emma Shima 2 meter. AI 09 okay, last 3 meter sahaja. Okay, saya bagi kepada siapa ni? 3 meter sahaja, 3 meter sahaja, 3 meter sahaja, 3 meter sahaja. Tak apalah, saya bagi Suhana Ana Jasman 4 meter. Alright, 4 meter. Okay, sebab kami akan kena lebihkan sikit takut ada defect. Okay, Kak Suhana Ana Jasman last dapat 4 meter. Okay. Saya nak bagi harga yang okey, saya bagi harga yang RM20 pula ya. Yey, kakak hitam putih pandang tak jemu. AH04. Alright, 90 meter. Okey, tambah 90 meter. AH04 ini adalah semeter 20 super soft setting macam baju saya. Ai kakak. Buat blouse memang mahal kakak. Nampak tak jarang sangat tak baju saya. Nampak tak hampa? Nampak tak? Tak. Tapi kain dia sangat-sangat lembut beralun hampa. Alright, ini adalah semeter RM20 ya. Hak ni semeter RM20. AI tadi berapa? AH berapa? AH04 Ana Husin 1.5 meter. Hak ni semeter RM20 ya. Ini super soft satin macam saya pakai. Betul-betul kain. Kain mereka kata tadi grade AAA. Okay. Ana Husin dapat dah AH04 1.5. Berdebar sungguh tengok live Menzara malam ni cantik kakak saya sendiri. Berapa pun tengok muka aku lah. Kalau aku excited ni. Nur Syuhaila Muhammad Amir AH04 2 meter. Okay, Kak Mona Lisa, hak belakang ni dah dikira sekali dah tadi. Okay, main nak yang migri. Sekejap. Okay, AH04 Fauziah Abdul Hamid 1.5 meter. Semua bidang 60 malam ni. AH04 Cik Rosni Hamid 2.5 meter. AH04 Aisyah Sweet 3 meter. Corak dia sangat-sangat simple eh. Tapi lawa. Okay. AH04 lagi Rohani Kasim 1.5 meter. Okay. Licin. Dia lembut sangat. Jatuh berkala. AH04 Has Zabi 3.5 meter. Hak ni semeter 20 ya. AH20 Monica I love you 4 meter. AH04 4 meter kepada Monica Daniel. Alright, AH04 Sofia Sofi 3 meter. AH04 Kala kuning ni. Okay, lepas ni. Alright, AH04 Sri Kandi Laba US 3.5 meter. Merah. Belum buat lagi. Banyak lagi sekejap. AH04 Jasmine Fatima 2 meter.
Kak menulis satu lah komen, kau tak naik lagi. AH kau sampai Aminah Abdullah 1.5 meter. Alright, AH kau sampai. Betul lah, cek kata masuk lah. Awal, jangan tunggu lambat sebab sok saya tak repeat. Alright, Kak Zaitun Abdul Hadi, AH kau sampai 2 meter. AH kau sampai Norzila Dila 4.5 meter. Hai Kak Nadina Jiha, lambat dia masuk. Alright, AH kau sampai Norliza Su 3 meter. Ini putih. Putih krim. Dia bukan putih lesih tau, putih krim. Tapi lawa sungguh. Ha, ha, aku kalau beria tu kan, ha, beria tu. Nanti saya tengok malam ni saya masuk mesin basuh adakah lepas tu kain jadi macam mana. Alright, so kain gebu, kain gebu kakak. Sapu, tak, ada yang lagi belum sampai kain ni ni. AH 04 lagi Nur Azmah 2 meter, Belen. AH 04 Nur Husnawati Hamdan 1.5 meter. Tolong saya noted ya, Jama' apa ni? Jama'atun Haziri AH 04 2 meter. AH 04 Nirah Daud 2 meter. AH 04 lagi Mirah Zara kain dikeluarkan. Dah dah dah. Oh, yang habis keluarkan. Tolong sat keluarkan. Jangan bagi depa frust lagi. Okey. AH 04 lagi kurang modal ambil 3 meter. Alright, AH 04 Kak Uno Sunawati dapat dah, Kak Nur Azmah dapat dah, AH 04 Nirah Daud dapat dah 2 meter. AH 04 Mem Velvet. Okey, lepas ni janji. Alright, Nur Liza Su AH 04 3 meter. AH 04 lagi Rima Melati 2 meter. AH 04 Mas Iskandar 3 meter. Belen berapa? Okey. AH 04 lagi siapa lagi? Dah. Velvet Pink Rose. Mana dia? Okey, kejap. Siapa nak ni? Hasni AH 04 1.5 meter. AH 04 lagi. Siapa nak? Belen berapa? Akak nak Enzara pakai tu. Dah habis. Okay, creams belum buat lagi beauty script, warna cream tu belum. Dress berapa meter? Kakak, saya buat 2 meter je belah sampai ke kaki buku lali. Okay, alright, memang sangat-sangat cantik. Nur Rabiah AH 04 1.5 meter. AH 04 lagi Siti Khadijah Amiruddin 2 meter. Okay, next. Lagi berapa meter? Okay, AH 04 balance berapa sayang? Ada? Tadi 2 meter. Okay, AH 7. Ha? 27. Okey, tolong tepi. Kejap lagi saya ni balik. Okey, nanti saya tarik balik. Aha. Alright, tolak tepi kejap lagi buat. Okey, akak nak minggu. Okey, saya nak bagi depa kata nak rose. Nak rose. Orang kata apa? Velvet AI05. AI05 RM17.5 nak. Dress berapa meter kakak ambil? Kalau nak buat belah macam saya 2 meter cukup. Kalau nak buat dress kepuk-kepuk sikit baju dengan kain ambil 3 meter jalan selamat. Ya Allah, lawanya hampa. Akulah. Semalam kan kita buka kan macam baring-baring macam tu je. Ni baru saya tengok hampa. Ini semeter RM17.5. Nama kain ni adalah brokat ataupun dalam bahasa, betul-betul bahasa kain bardu. Ha, okay. Ini kot berapa tadi? AI05. Alright, tadi bukan dah buat ke AI05? Itu ni. AH. Okay. Ni adalah AI05. Alright, AI05. Ya Allah. Hei, lawanya kakak. Inilah velvet. Nama dalam bahasa dia bardu. Kain bardu. Okay. AI05. Roslyn Sibling 1.5 meter. Ni ada berapa? Ada lebih. 100 meter. 100 meter. AI05. Zuraidah Yusof 3 meter. AI05. Nur Husnawati Hamdan 2 meter. AI05. Aini 4 meter. AI05 Nur Syuhaila dapatkah? Nur Syuhaila 2 meter. AI0. Dia macam dia bukanlah badu hak lembut tu, bukan. Dia kain ni kakak memang dia nampak macam tak, saya tak pernah jual lah. Macam mana saya nak explain kat hangpa? Sangat-sangat best kakak. Dia betul-betul kain betul-betul premium. Aku nak habaq macam mana kat hangpa? Serius hangpa kena rasalah kakak. Ini semeter RM17 setengah nah. Alright. Lawa lah bunga ros ni. Okay. Siapa nak ni? AI05. AI05 semeter 17.5. Alright. Hazura Hami AI05 2 meter. AI05 Nur Liza Su 3 meter. AI05 Nur Fatiha Minani Nur 3 meter. Kuromodan ambil 3 meter sahaja. AI05 Emma Shima 2 meter. AI05 Suhana Ana Jasman 4 meter. Kak Ida Jintan, hai. Azman Elias AI05 2 meter. Dia memang ala-ala nampak macam taklah badu lembut selembutnya tu. Tapi kain dia, saya tak pernah jual sebelum ni. Okay, itu je saya boleh cakap. Tapi seriously, dia akan buatkan you all kain tu flowy.
Dia akan nampakkan aku sedup lah. Dia akan nampakkan you are kurus. Ah, okay. AI 05 Aminah Nah 4 meter. AI 05 Zariah Yahya 3 meter setengah. Kak Hasni dapat ke tak di AI 04? Kak Hasni Ismail. AI 04 tu kain hat sebelum ni kan? Ha, dapat tak? Kak Hasni, AI 04 tadi hat mana? AH 04. Akak dah dapat, nak berapa meter? Tak nampak komen akak. AI 05 Rohani Anis 1.5 meter. AI 05 Aisyah Hana Humaira 1.5 meter. Alright, AI nak cream. Okay, AI 05 Rosemary Flower 3.5 meter. AI 05 Lela Riz 2 meter. AI 05 Mas Iskandar 1.5 meter. Hai Kak Zainal. AI 05 Rafiah Mustafa 3.5 meter. Kalau hangpa buat baju, buat menjalur macam ni. Jadi dia akan nampak betul-betul tinggi lawa. Ha, okey. AI, aku ni kalau cakap beraya dengan bunga muka sekali. So, seluar berapa? Ambil 3 meter. Siti Aisyah Dali AI 05 3 meter. Okey. AI 05 setting velvet memang best. Ha, Kak Azri dah dapat kan? AI 05 Deja Dejamas 3 meter. AI 05 Samsiah Muhammad 2.5 meter. AI 05 Eda Murni 3.5 meter. AI 05 Fauziah Farusha 3 meter. Baru masuklah, kenapa cantik sangat? Sebab Kak Riza pun orang lawa. Okay. AI 05 Nora Syamilah Nora Yahya 2 meter. Habis ni kejap saya minum air sat nah. AI 05 dia yang petang tadi akak dah audio, akak WhatsApp team belum? Kalau tak akak pergi PM kita dekat Messenger. Okay. AI 05 Samsiah Kasin 2 meter. Kain dia gebu, dia gebu. Dia bukanlah gebu macam betul badu tu, tak. Dia badu yang dimixkan, sangat-sangat cantik. AI 05 Kak Siti 4 meter. AI 05 Nur Hafizah Hashim 3 meter. AI 05 Bidang 60 semua. Ratinah Yasini AI 05 3 meter. AI 05 Amar Reza 4 meter. Boleh? Okay. AI boleh? Okay, AI 05 Rohani Ani 1.5 meter. AI 05 Rosnah Rahman 2 meter. AI 05 Ayami Nazumi 4 meter. Okay, alright, buat belah je cukup hampa. AI 05 Lela Riz 2 meter, terima kasih. AI 05 Sharida Aziz 3 meter. AI 05 Hasni Ismail AH 04 tadi 1.5, nanti tolak pada sana tau. Okay, AH 05 Rohayu Sudin 3 meter. AI 05 Samsyah Muhammad dapat ke belum? Saya dah sebutkan nama dia. Dah. Berapa meter? 6. Alright, Belen Amelia Sabtu AI 05 2 meter. Bidang 60 kakak. AI 05 Belen 4 meter. 4 meter saya bagi kepada Cik Ayu. Baru masuklah tu. Cik Ayu AI 05 2 meter. Mana kat telefon? Ha? Tolong seru dia je. Lagi 2 meter. 2 meter. 2 meter. Saya bagi Zana Hamri AI 05 2 meter. Okay. Saya nak bagi kain. Apa nama tu? Hak ni. Aku lupa dah nama dia. Okay. Hak ni. Sekejap. Saya bagi hak RM20 dulu, no. Saya bagi hak semeter RM20. Ya Allah, ini adalah Maharani AH06. Alright, semeter RM20. Hampa tengok, hampa. Ini material sama dengan saya. Ini adalah Maharani. Oh, tadi saya lupa nak bagi kain. Kain lagi satu. Hak, okay, sama juga. Okay, hak macam dekat. Dekat butik tu yang saya beli tu. Alright, saya lupa lah material apa saya bagi hari tu. Okay, ini adalah AI 06. AH 06. AH 06. Ha, AH 06 kakak. Hai, ini semeter RM20. Ambil 2 meter cukup. AH 06 Siti Salha Islam 2 meter. Dia memang lawa sangat. Laju sangat. Okay, aku nak minum air sebentar nak. Boleh hampa komen. AH 06. Okay. Alright. AH tu harga dia 20. AI tu harga 17.5 ya. Okay. Ha. AH 06. Oh, buat blouse kakak macam zebra. Tapi ini trending kakak orang buat blouse. Alright, Nur Syuhaila Muhammad Amin AH06 2 meter. Apa ingat ni, kalau kod dia AH berarti harga dia semeter 20. Kalau AI harga dia 17.5. Alright, Erin Kazarina 1.5 meter. AH06 Rahayu Long 2 meter. AH06 Nur Husna Wati Hamdan 2 meter. AH06 kain kat patung belakang tu. Ni dah ke belum? Dah.
Okay, tolong tarik hampa hak mana dah, tolong tarik set. Okay, AH06 lagi, Zahana Ibrahim 2 minta. Okay, ni buat belas kakak, seriously Zara, nanti dulu slotkan. InsyaAllah kita buat masuk design-design baru lagi, okay? Alright, ha. AH06 lagi, siapa nak boleh komen. Kakak nampak macam zebra, kakak buat belah macam saya ni. Hey, orang tanya berapa ratus kakak, aku cakap tu terang. Kalau saya pergi My Town ke saya pergi Mac Valley, bukan lah. Harga dia ratus sebab material memang betul-betul kalah Mak Datin tau. Ha, okay. Fitri Ahmad AH061 setengah meter. Nur Husnawati Hamdan tadi dapat ke? Alright, 2 meter saya dah sebut dah. AH06 lagi. AH06 ni. Ha, buat belah berapa meter? 2 meter. Monica Daniel AH06 4 meter. AH06 lagi. Siapa nak? Rat lawat masuk tak apa. Ada lagi tu. Eh, banyak lagi dah pukul berapa ni. Ha, awal lagi, awal lagi. AH06 Ziza Fazil 1.5 meter. Ni, kejap lagi saya buka nah. Amar Diana anak AH06 1.5 meter. Buat belah je cukup. Buat belah labuh eh. Macam saya. Fitri Ahmad dapat dah. Fatratinah Jasimi AH06 2 meter. AH06 Norlizasu 2 meter. AH06 Mardiha Zikri 2 meter. Mardiha Zikri dapat AH06 2 meter. Serai Wangi AH06 2 meter. Okay. AH06 lagi. Okay, AH06 lagi. Lina, 1.5 meter. AH06 lagi. Siapa nak, siapa nak, siapa nak? AH06. Waalaikumsalam, Zizi. Vi takut tergoda. Boleh, Kak Alani dah. Okay, next. Saya buat laju sikit. Sekejap lagi saya open balik now. Okay, saya nak buka. Hak ni, hak ni. Hak ni adalah semeter 17.5. Hak ni dia macam, dia macam ala-ala. Saya nak sebut macam mana? Saya pergi butik besar. Saya tak nak sebut butik besar tu. Inilah. Harizah binti Jurai AH06 1.5 meter. Hak ni AI ya. Ini adalah AI 20 semeter 17.5. Kain dia memang sebiji dekat kedai tu. Okay. Dekat butik dekat J tu. Ha, hak bawah tu butik dia. Aku beli hari tu 300 lebih. Ha, inilah material dia. Ya Allah, siapa yang dapat? Minggu lepas saya ada pergi colour ni. Minggu lepas colour ni. Ha, so kita ada partner colour nombor 2. Ha, okay. Yang berbunga kecil kat belakang tu. Sat lagi saya ni. Velvet ni kejap lagi saya bagi dekat kak nah. Alright, so ini lah. AH06 Nur Aini 2 meter. AI 20 meter RM17.5. Roslyn Sibley AI 21.5 meter. Okay. Ini dia macam kain dia sangat-sangat best. Saya tak ada lagi. Saya pun tengah nak keluarkan jugalah. Saya hantar kat kilang. Saya kata ada tak meter macam ni. Tolonglah keluarkan. Alright, Isha Sweet AI 23 meter. AI 20 Fauziah Farisha 3 meter. Nampak eh? Nampak-nampak juga lah tak? Kain dia sangat-sangat mantul. Alright, Nur Lizasu AI 23 meter. AI 20 Nur Syuhaila Muhammad Amin 3.5 meter. AI, siapa dah dapat colour biru tu eh? Ada tak yang dah sampai kat dia? Zara nak tengok baju, boleh. Ni baju saya. Saya buat belah sampai ke buku laling. Ha, okay. AI 20 lagi. Siapa nak AI 20? Cantiklah baju. Itulah colour saya dah habis awal. Okay. Oh, kain dia tak jarang langsung. Okay. Masita Mustafa AI 2 meter. AI 21 Nur Diana Mokta 3 meter. Ya Allah, ya Tuhan ku. Hei kakak. Okay, siapa yang dapat material ni? Ini pun sangat-sangat. Maharani colour turquoise. Maharani colour turquoise. Eh, belum lagi. Alright, AI 20 Mawar Pink 2 meter. AI, sekejap. Maharani sekejap. Maharani tu. Alright. AH06 Rosina Saat 2 meter. Alright. Bunga kat bawah. Ni, kejap. Ini adalah velvet punya. Alright, AI 20 Maradiana Ana 2 meter. Okay. AI 20 Zera Z 3.5 meter. AI 20 lagi. Nak tengok design saya? Boleh. AI 20 Nazira Saleh 1.5 meter. Alright, baju saya 2 meter sahaja tau. Ini adalah semeter RM17.5. Masita Mustafa. AI 20 4 meter. Nak cream. Okay, lepas ni. Okay, tunggu. Lepas ni saya buat yang straight ni warna pink. Ha, okay, dia tolak ke sana. Berada. Jumarah Yusof, tolak sikit. Jumarah Yusof, oh dah habis dah. Kak Jumarah Yusof, AI 22, 1.5 meter. Lupa berada. Maharani ada. Alright, AI 20. Azman Ilyas, 2 meter. Okay, alright, AI 20 lagi. Maharani, kejap, ada lagi dua design. Alright, Rima Melati, AI 22 meter. AI 20 kuning ada lagi ke? Ada, belum lagi. Nora Syikin Muhammad Ali AI 22 meter. Banyak lagi ni. Kejap. Alright, hak duduk dekat belakang ni maksudnya belum lagi.
Ha, okay. AI 20 lagi nak tengok baju. Kejap lagi saya tunjuk balik tau. Hanya boleh kat aku. Orang AI 20 Kak Farida Hashim 3 meter. AI 20 Kak Jumrah Yusof dapat dah. Nur Azmah AI 20 3 meter. Kain ni betul-betul. Habis. Aku baru dah semua sebut. Okay. Memandangkan Ramayana RM17.50 AI 18. Tambah 45 meter. Tambah 45 meter. Okay. AI 18. Ha, 18. Habis dah kah? Tunggu masa lepas ni. Saya buat colour cream rose kejap. Katakanlah. Okay. Nak kuning dekat belakang. Okay. Kejap lagi saya open hak ni pula. Ya, hak ni sama eh. Seronok shopping dengan Zara. Terima kasih. Tapi open meter saya cakap tu seronok. Lambat tau hampa dapat. Lambat tau. Okay. Jangan expect 2-3 hari kami pun open meter memanglah paling lambat sekali. Sebab seorang 2 meter, seorang 3 meter, seorang 1 meter setengah. So, dia lambat kat situ. Okay. Alright. Tapi saya malas lah nak buat 3 meter setengah straight. Sebab tak semua orang nak 3 meter setengah. AI 18. Okay. Tak ada orang nak ke? AI 18? Okey, nampak dah. Miza Anim. AI 18. 3 meter. AI 18. Fauziah Farisha. 3 meter. AI 18. Rosmawati Azwa. 4 meter. AI 18. Cahaya Kasih. 4 meter. AI 18 lagi. Aira Rina. 4 meter. AI 18. Siti Zai. 2 meter. AI 18. Ros Riyati Syahril. 3 meter. AI 18. Siti Zulkarnai. 3 meter setengah. AI 18 lagi. Roslyn Sibli 1.5 meter. Bunga bawah. Okey, okey, okey. Kejap. Tunggu jap. AI 18. Ruhaidah tamat. Saya mencari yang betul-betul serius ya semua. Alright. AI 18 2 meter. AI 18 Yanti Idris 3.5 meter. Okey. AI 18 Jubah Hamid 3 meter pun cukup. Alright. AI 18 lagi. Sarina Awang 3 meter. AI. Okey. AI 18 Cik Ayu 2 meter. AI 18 Mahanum Cik Lah 2 meter. AI 18 lagi Kak Sarimah Muhammad 3.5 meter. AI 18 Suzy Ana 2 meter. AI 18 Hani Semita RM17.50 ya. Itaman AI 18 1.5 meter. AI 18 Siti Zulkarnai dah tadi. AI 18 Liza Ahmad 3 meter. Okay. Begini tau syarat dia. Hampa buat menegak macam ni. Jadi dia akan nampak kurus gitu. AI 18 Hasliza Zakaria 3.5 meter. AI 18 lagi Kak Anita Ahmad 2 meter. AI 18 Dir Samira AK orang baru 4 meter. Tolong semua dah dapat klik nombor dekat bawah. Ada pin nombor. Kalau tak jumpa juga pin nombor tekan muka saya. Ada link color biru dekat atas. Kalau dua-dua tak jumpa akak pergi PM kita dekat Messenger. Okay? Ha, jangan senyap. Kami tidak akan WhatsApp akak ya. Akak kena WhatsApp kami. Andai kata ada yang WhatsApp akak bererti akak kena scam. Dan akaun kami hanya satu saja, Maybank Fyzara Sdn Bhd. Tak ada akaun lainnya. Teknok eh kakak-kakak semua sekakut. Sekarang ni banyak scammer. Ha, okay. Lepas tu, Itaman. Kak Sarimah Muhammad dapat ke? Saya sebut belum? Ha. Ah, betul. Alright, 3.5 meter. Sarimah Muhammad. Okay. Maradiana N, AI 18, 1.5 meter. Puan Aziz, AI 18, 1.5 meter. Beren. AI 18. Rina Hassan 1.5 meter. AI 18 lagi Norlia 4 meter. AI 18 lagi Aida Nora 1.5 meter. Aku tak dapat. Okay. Alright. Color biru. AI 18 lagi Nur Fatimah Hani Nur 3.5 meter. AI 18 lagi Hafiz Aziz 4 meter. AI 18 lagi. Kalau ada dekat belakang berarti belum keluarkan lagi tau. Siti Ruzima AI 18 2 meter. AI 18. Alright. Berapa? Eh jangan cakap. Jangan tunjuk. Sebut. Ha, sebut. AI 18 Kak Badariah Bada 2 meter. Last Kak Rohayu Sudin 3 meter. Ha, aku dah jenguk benda dia nak sembuh kat aku. Okay. Habis. Okay. Nak mana? Nak ni ke dulu? Nak ni. Saya bagi ni. Alright. Saya bagi. Sebab ada banyak kat sini. Mana dia? Mana dia hilang? Ni. Aku tak nampak. Oh, ya Allah, ya Tuhanku, Rabbana atina fiduna. AI 14. AI 14 kakakku. AI 14 ini adalah velvet. Ya Allah, ya Tuhanku, aku berkenan sungguhlah kain ni. Ui. AI. Berapa tadi sebut? AI 14 semeter RM17.50. Kain dia belah dalam ni. Ini kan, kalau kain velvet ni, dia adik-beradik kepada rumah tangga bahagia spandex. Okay? So, inilah kain dia.
Dia macam memberi sedikit, nah. Ha, okey. So kain dia tidaklah jarang dan kain dia berat, kakak dia boleh beralun jatuh. AI berapa tadi? 14 kakakku. Aku rasa macam nak satu lah. Lawannya kain dia sejuknya apa. Okey. Dalam dia sedikit kasar tau. Pendek ni dalam dia sedikit kasar. Okey. So lawalah siapa nak ni. Ha. Okey. Jap, tarik nafas jap. AI 14 Nur Abu Faiz 3.5 meter. Ah, pergi kencing dulu cepat. Okey. Alright. AI 14 Marifah Tahir 4 meter. Okey. AI Marifah Tahir 4 meter. Nur Abu Faiz 3.5 meter. Boleh? AI 14 Junuwati Jumadi 3.5 meter. Budak ni lah. Junuwati Jumadi 3.5 meter. Junuwati. Aha. Tengok handphone. AI 14 lagi. Zakiah Sulaiman 3.5 meter. 3.5. Alright. Okay. Zakiah Sulaiman AI 14 3.5 meter. Maharani ada. 1, 2. Dua lagi Maharani. Sebentar. AI 14 Cik Rosni Hamid 2.5 meter. AI 14 AI 14 Nur Husnawati Hamdan 1.5 meter. AI ini semeter RM17.5. Ya, kalau AI harga dia RM17.5. Kalau AH RM20. Nur Husnawati Hamdan AH 14 1.5 meter. Kak Zariah Yahya tadi dah. Mardiah Baharum AH 14 3.5 meter. AH 14 lagi Cik Rosni Hamid 2.5 meter. AH 14 Rohana Umat 2 meter. AH 14 Nur Lizasu 2 meter. Rohana Umat. Aku cubit kan budak ni kan. Umat. Alright, lepas tu Nur Lizasu 2 meter. Ha, am ngeja. Suhaila Osman AI 14 2 meter. Okey. Bagi saya 2 meter boleh tak hampa? Aku suka. Tak apa kejap eh. AI 14 Norella 3 meter. Cantik. Cantiknya. Alright. AI 14 lagi Shikin Darwis 2.5 meter. Bolehkah? Lagi 8.5. Lagi 8.5. 8.5. Siti Hajar Muhammad Muspah AI 14 2 meter. AI 14 lagi ramah mata. AI 14 balance berapa? 6.5. Okay. Faridah Wahab 3.5 meter balance. 3 okay. meter. 3 meter guys. 3 meter saya bagi kepada Siti Hajar Murpah. Lebih 1 meter saya buat ni. Buat tudung. Tudung. Okay. So dah hak ni. Next sampai nak mana? Hak ni dah tarik keluar. Okay. Saya nak lepaskan Maharani. 1 meter RM20 AH 07. Ini Maharani AH berapa aku sebut ni? AH 07 color merun. Ya Allah kain dia. Hak ni memang betul-betul macam sutera hampa. Maharani kain dia betul-betul lembut sangat, setting dia macam saya pakai ni. Inilah AH 07. Lawanya. Hai. 45 meter je. Ha ya. Tak ada extra ke? 45 meter je. Okey, jap tarik nafas jap. Okey, jap saya tengok jap. Ini adalah apa ke nama ni? Ini adalah apa tu kod dia? AH 07. Baru nak tarik nafas. Alright, Miyomi Kayashi AH 07 3.5 meter. Okey. Ya ke 45? Tadi saya tak habis, ada lebih tak? Habis dah. Kira hak ni sikit je lah kakak. Okey. AH seterusnya, AH seterusnya. Saya tengok jap. Stop berkumandang ke udara. Ish, budak bertuah ni lah. Kan tadi set dah habak. 45. Han tulis kat mana? Okay. 45. Kak Suzana Abu Bakar. 3.5 meter. Boleh? Okay. AH 07 Isha Sweet. 3 meter. AH 07 Norliza Nolela. 4 meter. AH 07 lagi. Cik Rina. 2 meter. Kakak lawannya. Kain dia lembut sangat. AH 07 Norasiah Bidin 3 meter. Bolehkah anak-anak? Okey. AH 07 Nadia Najri 3.5 meter. Dan mem AH 07 lagi Kak Surani Mahmud 3.5 meter. Lawannya. Okey. AH 07 Norleza. AH 07 4 meter. Kak Zara Yahya tadi aku dapat. Okey. AH 07.
Hai Kak Nora Abdullah, salam perkenalan. Kain saya pelbagai. Ada daripada India, ada daripada Pakistan, ada daripada China, ada daripada Indonesia. Ha, so should be kain-kain saya ni alhamdulillah memenuhi kriteria yang semua suka. Ah, okay, sangat-sangat best. Dan malam ni adalah kain yang paling mahal yang betul-betul dekat butik sahaja ada. That's why harga dia sedikit mahal. Okay, Kak Nora, salam perkenalan daripada Zara. Okay, AH07 Fuza Zahara 1.5 meter. AH07 Samsiah Muhammad 2 meter. Hak ni 1 meter 20 ya. AH07 Liza Ahmad 2 meter. AH07 bolehkah? Aku risau dia depan ni. Serai Wangi AH07 3.5. AH07 Nora Syahbidin 3 meter. AH07 Nor Abu Faiz 3.5 meter. Eh, banyak lagi ni, sempatkah kita ni? AH07 Emilia Sabtu 2 meter. AH07 Aisyah Abu Ramli 3.5 meter. Ya Allah, siapa dapat malam ni? Untung sangat hak ni, lawa sangat. AH07 Erda Morni 3.5 meter. Hai Kak Halimah Badrina. AH07 Kak Nor 1.5 meter. Okay, AH07 Kak Nur Azmah 3 meter. Ni merah, merun, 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 merun. Ha, okey. AH07 berapa posisi Zara? Kak baru masuk ni. Posisi macam masa. Kalau 2 ke 10 meter, harga dia RM8 semenanjung. Sabah Sarawak memang kena timbang lah now. Alright, AH07 Syamirah Jusuf 4 meter. AH07 Liza Ahmad 2.5 meter. Boleh deposit tapi jangan terlampau banyak sangat. You all deposit, deposit, deposit eh. Ha, okey. AH07 Samsiah Muhammad 2 meter. AH07 Rosyati Syahril 2 meter. Baju saya dah habis. Nak biru bawah. Okey, lepas ni. Ini pun Maharani juga. AH07. Waalaikumsalam Kak Nur Fadila. AH07 Samsiah Muhammad dah kah? Alright. 2 meter betul. Kak AH07 lagi. Kak Nur Fatina ni Nur 1.5 meter. AH07 Nur Zita Rahim 4 meter. Baju mem habis. AH07 Rohana Umat 2 meter. AH07 Rahayu Sudian 3 meter. Berapa balance? Akak baru masuk semeter hak ni 20. Dia ada dua harga je malam ni. 17.5 dengan 20. Okay, kejap lagi ada lah kot yang ada sikit-sikit. Kejap lagi yang lebih murah sedikit. Alright, AH07. Okay, nama saya tak naik ke Kak Rohayu Long. Tadi saya ada sebut ke Rohayu Long? Macam sebut eh? Long. Oh, Rahayu Sudin je. Okay, Rohayu Long, AH07, 3.5 meter. AH07, Siti Ishah Dali, 2 meter. AH07, Nur Zita Rahim, 4 meter. Habis. Habis, mereka kata. Habis. Selamat jalan, Romeo. Oh, cantiknya apa. Okay, sekarang nak hak mana dulu? Nak saya bagi hak ni. RM17.5 ini AI08. Semeter RM17.5 AI08 ini adalah velvet satin. Ya Allah, kain dia. Ini sahaja. Ya Allah, ya Tuhanku. Ini yang velvet satin. Ya Allah, ya Tuhanku. Lawanya. Hampa tengok betul-betul syarat dia. Betul kau cik? Dah ni ya. Alright. Alright, AH seterusnya. Kod berapa dia sebut tadi? AI? AI08. Jat. Cik nak tengok jat lah. Hampa komen dulu. AI08 kakakku. AI08. Sebentar. Tunggu sebentar. AI08. Tak ada kan? Confident. AI08. Okay. Habis. Hanya untuk 50 meter sahaja, ya Allah. Ini betul-betul badu. Dia kain dia agak memberi sedikit eh. Ha, lawa kan? Lawa sungguh-sungguh. Okey. Ini adalah AI eh. AI. Berapa tadi kod saya berapa dah? 08. AI08 kakakku. AI08. Mata nak untuk juling dah, saya pun sama. Siapa nak ni? Serius ni. AI08 sangat-sangat cantik kakak. Asmi AI08 3.5 meter. AI08 Aminah Abdullah 1.5 meter. AI08 lagi Nur Liza Su 3 meter. AI08 lagi Siti Hajar Muhammad Musbah 2 meter. Okay. AI08 lagi AI08 cepat, tak ada anak. Ya Allah, ini memang lawa-lawa sangat. Sangat-sangat cantik ha. Lawa sangat-sangat. Alright, siapa nak ni? Tak ada orang nak. Ya Allah, ria dia sangat-sangat cantik tau. RM17.5. Okay, hak ni semeter RM17.5. Ini orang kata apa? Velvet satin.
Nah, kain ni macam konserter ke? Saya tak pernah ada konserter. Tapi supplier tu kata adik-beradik kepada spandex. Ha, okay. Kak Jamalah Jayus AI 083 beta. AI 08 Wan Munirah 4 beta. AI 08 lagi. Main team siapa? Team Ira bawah ni. Tengah tunggu kuning. Okay, okay, lepas ni tau. Kuning kecil lepas ni. Janji. Janji, okay. AI 08. Okay. Nora Zilah binti Abdul Ghani 1.5 meter. AI. Ada lagi hak lawa kakak. Sabar, set. Ada lagi ni. Ha, jangan bersedih. AI 08 lagi. Siapa nak AI 08? Hai Kak Hajah Mardia. AI 08. Dah, tak ada orang nak buat baju saya. Okay, sangat-sangat cantik. Seriously, menangis hampa. Okay, saya nak bagi color kuning. AI 10, RM17.50. AI 10, RM17.50. Color mustard. Ayah. Hey. Okay, siapa nak hak ni? Sangat-sangat lawa. Alright, AI 08, Nur Fadilah, Nur Fatihani, Nur 1.5 meter. Alright, AI 10, Fauziah Farisha 3 meter. Alright, nak bawah pink. Okay, kejap. Okay, AI 10, Fauziah Farisha 3 meter. AI 10, Nur Azrinda Abu Bakar 2 meter. AI 10 lagi, Haryani Abdul Rahman 3.5 meter. AI 10 Asmah Mat Saat 2.5 meter. AI 10 Nur Liza, Nur Liza 4 meter. AI 10 Rosmawati Azwa 4 meter. AI 10 Rohaidah Tamat 2 meter. AI 10 Hayati Zulkarnadah Cahaya Kasih AI 10 2 meter. Okay. AI eh. Ini AI 08 mana tadi eh? Okay. Alright, AI 08 Gita Arif eh 4 meter. Okay, nanti tolak siap-siap. Rohayu Sudin, AI 10, 3 meter. Zaila Zain, AI 10, 3.5 meter. AI 10, Cik Ayu, 6 meter. AI 10, Marlia Haniza Ali, 2 meter. AI 10, Norsiah Bidin, 3 meter. AI 10, Idawati Abu Bakar, 2.5 meter. AI 10, Nadia Najri, 3.5 meter. AI 10, Yati Gani, 2 meter. AI 10 Nur Hayati 2.5 meter. AI ini semeter 17.5 ya. AI bidak 60, semua bidak 60. Kartina Rahim AI 10 3.5 meter. Okey. Okey, aku telan liat dah. Okey. AI 10 Winah 3 meter. Alright. AI 10 lagi. Ha? 3.5. Alright. Rosaila Ila AI 10 4 meter. Belen. 1.5 sahaja. Kejap saya tengok. Siapa nak 1.5. 1.5 sahaja. Balance 1.5. Bidang 60. RM17.50. 1.5 sahaja. Nolia saya dah bagi ke? Ha, dapat? Okay. Tak ada. 1.5 saya bagi Rosita Ita Zita. AI 10. 1.5 meter. Habis. Okay. Saya tahu ramai yang menantikan color jeng-jeng. Color maroon. Ada berapa? AI 04 semeter RM17.50. Okay. Akak tak dapat baju saya ni, tak dapat. Kalau ada yang... Okay. Ada 80 meter. 87 meter. Tadi saya sebut apa? AI? AI 04. Oh, kalau buat belos kakakku. Kak, idol aku tadi dah dapat dah satu. Ha, idol aku dah dapat dah tadi satu. Hak baru ni tak dapat. Okay. So, siapa nak... Siapa nak bolehlah komen AI 04. Alright, Rohayu Long AI 04 3.5 meter. AI 04 Nur Hafizah Hashin 3.5 meter. Hak ni AI hampa ingat eh. AI kod dia RM17.50 semeter. AI 04 Zara H02 mesti ada lagi ke? Kalau ada akak nak boleh check ke? Kejap eh, tunggu jap. Kejap kita buat pusingan kalau hak mana ada balance. Siti Zail AI 04 3 meter. AI 04 Suzy Ana 2 meter. Okay, macam ni. Kak idola, cuba guna handphone lain pula. Alright, cuba guna handphone lain pula. Okay. AI 04 Musliah Wajahuddin 3.5 meter. AI 04 Rohaidah Tamat 2 meter. AI 04 Nur Diana Basiran 3 meter. Buat blouse 2 meter. Hampa, saya punya blouse ni sampai ke buku lali tau. 2 meter je saya pakai. Cahaya Kasih AI 04 1.5 meter. AI 04 Manila Nur Syahir 3 meter.
Okay. AI 04 lagi. Seiyana 2 meter. AI 04 lagi. Zarita Zainal Abidin 1.5 meter. AI 04 lagi. Rosmawati Azwa 2 meter. Mem ada corak geometri bulat-bulat belakang tu. Eh ada. Belum lagi ni. Belum lagi ni. Alright. AI 04 Azimah Azwa Azam 1.5 meter. Okay. AI 0 apa tu? Kejap eh. AI 04 lagi. Bunga Suhala. Bunga Suhala. AI 04 2 meter. AI 04 lagi. Hani Liza 2 meter. AI 04 lagi. Nadia Najri 3.5 meter. AI 04 Zila Sofian 3.5 meter. AI 04 lagi. Alright. AI 04 Aina Yusof 1.5 meter. AI 04 Yati Gani 2 meter. Sekejap, Abinu ayat sekejap. Okay. AI 04 lagi. Kita ada colour nude sebentar. AI 04 Nora Syahbidin 2 meter. Kak Aminah Nah, AI 18 tadi dapat kau? Alright, kejap eh Kak Aminah Nah. AI 04 dapat Kak Aminah Nah. Ha, 3 meter tadi. AI 04 Raimah Imah 2 meter. Okay. Tinggi mem berapa? 1.54 tinggi saya. Alright. AI 04 Dija Demas 2 meter. Okay. Ah. Cantik-cantik. Ha, gurun tu kakak. Ini semeter RM17.5 tau. Apa? Alright. AI 04 Radiah Yakut 2 meter. AI 04 Aisyah Hana Humaira 2 meter. AI 04 Jasmine Fatimah 4 meter. AI 04 Badariah Bada 2 meter. AI 04 lagi Azizah Hassan 1.5 meter. Balance. Alright. AI 04 Winah 3 meter. Alright. AI 04 berapa? Alright. Jamaliah Jayus 2 meter. 1.5. AI 04. Ha, dah sengar dah suara saya. Dia dah banyak sangat suara tau. Okay. Alright. AI 04 lagi. Raima Imah 2 meter. AI 04 lagi Ratinah Jasini 2 meter. AI 04 Ruby Abdul Wahab 2 meter. AI 04 Hazizah Hassan 1.5 meter. AI 04 Ziza Fazil 1.5 meter. Ya, ramai nyonok ni. Bila nak habis ni? AI 04 Wan Munirah. AI 04 Wan Munirah 4 meter. Kejap. 3. Ha? Okay, 3 meter sahaja. Siapa nak 3 meter? Belah sampai, 2 meter je. Sampai buku lali. Kejap lagi saya tunjuk balik baju saya, okay? Kita kena pusing. Asal ni lupa nak pula. Lekor masak lauk Kak Zazi. Yo, kau tak apa. Ada lagi ni. Last berapa? 3 meter last. Siapa nak AI 04? 3. Apa dia? AI 04. 3 meter. Okay, next. Saya nak bagi. Okay. Ashikin awal AI 04 2 meter. 1 meter tu buat cawat Siana. Okay. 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 Siapa nak color biru ni? Ini adalah Maharani semeter RM20. Anak yang Zara pakai dah habis dah. AI seterusnya. AH 03 semeter RM20. AH 03. Alright, AH 03. Ya Allah, ya Tuhan ku, color turquoise ni lawanya kakak buat belah. Kain dia lembut selembut hati akak. Deposit separuh daripada ni. Apa tu tak baik? Apa tu tak baik kakak? Apa yang saya buat tadi tak baik tu? Oh tak baik. Oh lo, gurau je. Gurau je. Okay. Alright. AI AH03. AH03. Tapi sebenarnya cawat tu apa? Oh ya kak. Buat tudung lah 1 meter. AH03. Saya tulis sebenarnya kena selur. Kenapa tukar? Okay, aku nak selur sikit lah. AH03 Siti Salihah Islam 2 meter. AH03 cepat. Nasriah Ayub 1.5 meter. Sekarang hampa balik 10.5 sekarang. Betul lah budak ni. 2 meter. Alright, hang tolong sebelah. Nasriah Ayub AH03 1.5 meter. Alright. AH03. Kain Toyobo insyaAllah hari minggu depan sampai. Hari Isnin keluar daripada kedai. Alright, Jamaliah Jayus AH03 2 meter 1.5. AH03 Sharifah Abdul Wahid 2 meter. Alright. AH03 Manila Nur Syahir 2 meter. Sangat-sangat lawa kakakku. Okay. AH03 lagi Rohana Umat 2 meter.
AH03 Ishah Sweet 3 meter. AH03 lagi Suzana Samsuri 3 meter. AH03 Nur Husnawati Hamdan 1 meter setengah. AH03 Ani Nuraini 2 meter setengah. AH03 lagi. Matching kan? Gedak lagi lawa. Okay. Nur Husnawati dapat dah. AH03 Akmal Ruzi Mahidin 4 meter. Alright. AH03 Zaliha Barlan. AH03 Zaliha Barlan 3 meter setengah. Okay. Alright. AH03 lagi. Bidang 60 kakak. Ani Nuraini dah kah? Dah kan? Ani Nuraini. Nuraini. Dah ke belum saya tanya? Belum. Oh belum. 2 meter setengah. AH03 Dijan Dijamas 5 meter. AH03 lagi Afizah Rasikun 3 meter setengah. Okay. Alright, AH03 Halimah Hassan 1 setengah meter. Kalau tokoh ni cantik lah hampa. AH03 lagi. Zara akak tak dapat baju tu 4 meter. Lain tak dapat, aku tak dapat kakak. Kalau ada extra saya beritahu dekat Telegram tau. Okay. Alright. AH03 Maznah Mak Yunus 2 meter. AH03 Mawapin 2 meter. Boleh ke anak-anak? Okay. AH03 Nur Rabiah 3 meter setengah. 1.20 tau. AH03 Mentari Jingga 3 meter setengah. Okay. Bayar esok eh. Okay, bayar esok. AH03 Tiha Ifah 3 meter setengah. Jangan tunggu lama sangat. Ha, mana lambat-lambat tu saya bagi ke orang lain je tau. Ha, okay. AH03 nanti saya ambil backup juga. Nadia Najri AH03 3 setengah meter. Kan lawa kan? Apa pakai tudung kala ni? 4 meter. Alright. Rafiah Awang AH03 4 meter. Habis. Selamat. Okay. Ada lagi kakak. Jangan menangis. Jangan menangis. Saya nak bagi color ni. Okay. Ni color ni. Okay. Ni apa eh? Geometri ke hampa? Okay. Ini adalah bubble satin. Hak ni kain dia tak payah je. Okay. Hilang pula dah. Okay. Terlupa dah. AI berapa? Semeter RM17 setengah. AI02. Ui, lawanya hak ni. Buat baju cik abang ke meja pun lawa. Kacak kakakku. Betul? AI02. Semeter RM17 setengah. Geometri ni lah kan? Geometri kan? Betul lah geometri? Betul. Ha, ni lah geometri. Hitam gold kakakku. Sesuai dengan tudung Dan ni. Ha, okay. Zara, 3 bentuk. Cukup. Cukup. Ha, Kak Rosmawati. Cukup. Tapi, janganlah. Saya kena saya standard lah. AI02. Azman Ilyas 2 meter. Boleh tak? Okey lah, tewa dah. AI02, Mizahanin 2 meter. AI02, Ani Nurani 4 meter. Hampa hak dapat grab banyak-banyak ni. Tolong pergi settle order ya. AI02, Nurani Kasim 1.5 meter. AI02, Mashita Hassan 3 meter. Hak ni semeter RM17 setengah. Kalau akak ambil 2, kalilah dengan 2. No? Okey. AI02, Hani Niza 2 meter. AI02 Muslihah Wajahuddin 2 meter. AI02 Nora Abdullah 5 meter. Kalau 5 kali dengan RM17 setengah nanti tambah pos semenanjung RM8. Okey, Kak Nora Abdullah klik nombor kat bawah ataupun tekan muka saya ada link dekat situ. Ha, okey. Alright. AI02 Ita 1.5 meter. Okey. AI02 Nur Husnawati Hamdan 2 meter. Macam cermin kan? Tapi cantik lah. Memang semua kain dia jenis lagu ni. AI02 Rohayu Sudin 3 meter. AI02 Marlia Haniza 3.5 meter. Kak Rosina Saat nak bayar macam mana? Akak tekan link dekat bawah. Nombor yang kita terterakan di bawah. Ataupun dekat tekan muka saya. Ada link kat situ. Akak pergi. Akak cakap Facebook akak. Akak dapat berapa meter? Kod berapa? Kalau tak jumpa juga kedua-dua. Akak pergi PM kita dekat Messenger tau. Alright. Banyak lagi. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8. 8 design lagi hampa. Uih, masa kesuntukan ni. Okay. AI02 Khairun Nisa Miswan 2 meter. AI02 Syahrul Badriah 1.5 meter. AI02 Naimatul Aisyah 4 meter. Saya laju sikit boleh tak cakap? Okay. Alright. Ha. Syahrul Badriah 1.5 meter. Jauh kau pergi ni. Tiha Ifat 3.5 meter. AI02 Naimatul Aisyah 4 meter. AI02 Rus Putrazik 2 meter. AI02 lagi Aina Yusof. Ah? Okay. Aida Aina Yusof AI02 1.5 meter. Balik? 4 meter. Siti Zai 2 meter. AI02 dan 2 meter lagi Suzana Samsuri 2 meter. Habis.
lawa. Kain ni memang tak payah juga. Okay, next, sayangku. Okay, saya nak bagi hak semeter RM17.50 ini adalah kain velvet juga AI06. Hak ni memang tak payah hayan juga. Kakak saya suka bunga kecil-kecil ni. Okay, ha, sengar lagi tak suara saya? AI, tadi saya sebut apa? AI06 kakakku. Ini sangat best ha. Okay, AI06. Nampak tak? Bunga dia macam kecil-kecil je. Ha, nampak macam jarang tau. Tapi dah jadi baju tak nampak sangat. Dah tunjuk apa tu. Okay. AI06. Bunga dia halus-halus di situ. Okay. AI06. Bunga rose color ni. Nampak tak? Comelnya. AI06 Fauziah Farisha. 3 meter. Okay. AI06 lagi. Nak berapa meter? Nak berapa meter? Komen. AI06 ke apa ni? Jubah berapa meter? 3 meter sahaja. 3 meter. Salah jari. AI06. Color. Oh kakak. Buat blush lah nampak aku. Weh tinggi je. Ha. Alright. Kak Engku Shimah AI06. 2 meter. AI06. Zara komen akak. 10 komen. Kak Zaila Zain tadi AI02 ada dapat dah? Okay, Kak Azlin janganlah tidur lagi. Ada lagi 4 design. 1, 2, 3, 4, 5. Nak macam mana ni hampa? Takkan aku nak sambung esok. Okay. Nur Syuhadah AI06 3.5 meter. AI06 Tiha Ifat 3.5 meter. Alright. AI06 Yatinas 3.5 meter. Alright. Yang mana nak tidur tak apa. Pergi tidur dulu. Alright. AI06 Rosidah Padeli 3.5 meter. Alright. AI06 lagi. AI06. Tak apa. Hampa boleh komen dulu lah. Tolong letak sebelah-sebelah. Alright. Okay. AI06 Siti Hajar Muspah 2 meter. Okay. Itulah pasal. AI06 Ananina 3 meter. Okay. AI06 lagi. AI02 mana pula dah? Habis kan? Habis dah. Alright. AI02 habis dah. AI06. Buat terus malam ni. Akak tak dapat lagi kan? Kita bagilah siapa yang boleh stay kejap eh. Alright. Bersama saya nak habiskan terus. Ha. Kena tunggu yang melepas net merun corak belakang. Okay. AI06 Hamdiah Narawi 3 meter. Bunga ros kecil kat. Dah buat dah tadi. Bunga ros kecil tu. AI06 lagi. Hamdiah tadi dapat dah. AI06 Puan Aziz 1.5 meter. AI06. Komen saya tak naik. Nadia Liza nak hak mana? Okay, so saya nak bagi next lah eh. Okay, saya nak bagi. Saya tahu ramai tunggu hak ni. Ha, Nora Batrisha AI06 2 meter. Okay, akak nak AI02 habis. Kalau ada balance, saya bagi dekat akak. Hak ni, simeter RM17.50. AI13. Alright, AI13. Awal lagi lah, teman saya nak. AI06 Umi Mi'yah 3.5 meter. Alright, okay. Man, tak nampak ya. Kak Zian banyak sangat tali naik. Tak nampak. Alright, so inilah AI13. Tambah 40 meter tau ni. Okay, ni. Apa tu? Tadi? AI13. Baju saya dah habis. AI13. Okay, betul. Nur Izzati Yasi AI13, 3 meter. Alright, AI06 Khairun Nisa Miss Wan, 2 meter. Okay. Kak Rohani Khalifah tak naik. Okay. Terbalik. Patutlah. AI13 lagi. Nur Aini Abdul Rahman 2 meter. AI13. Ini puci color ini. Azman alias AI13 2 meter. AI13 Has Zabi 3.5 meter. AI13 lagi. aku sempat nama tak disebut tu lah. Nur Aini dapat dah. Sekejap eh. Terima kasih. Ya Allah nak ambil gambar. Aku nak tunjuk macam mana. Aina Rina AI13 2 meter. Okay. Ada balance. AI13 Moyu Yunus 2.5 meter. Alright. Ini color nude tau. Ini color nude sangat-sangat cantik kakakku. Lawanya. Ini. Ha. Biru belakang. Ni belum lagi. Ha. Okay. Alright. AI13 Zalila Muhammad 3.5 meter. AI13 Aida Naurah 2 meter. AI13 Rohayuloh 2 meter. Okay, AI13 Azimah Azfa 1.5 meter. AI13 Idola Kutina 2 meter. Okay, AI. Kak Hasasbi, kenapa dah delete komen? Dah tak mau ke apa? AI13 Kasim Aziz 2 meter. Alright, AI13 Eda Murni 3.5 meter. AI13 Roziah Mansur 3.5 meter. AI13 Hani Liza 2 meter.
AI 13 Winah 3 meter. AI 13 Nasrih Ayub 3 meter. AI 13 lagi. AI 13 Idola ku dah naik dah. Ha, okay. Khairun Nisa Miswa AI 13 2 meter. AI 13 Rafidah Suradi 3 meter setengah. AI 13 Nazida Saleh 1 meter setengah. Alright, Nadia Najri AI 13 2 meter. AI 13 Shima Syed 1 meter setengah. Okay, AI 13 Belen. Oh tak nak tadi Hasbi tu tolak bagi dia. Hasbi berapa meter tadi? Hasbi. Tak ada Hasbi. Ada, sudah tulis. Hasbi. Ha. Hasbi saya tak mau, dia tak mau. Ada tak saya tulis kat esok? Alright, tak ada. Alright, Rohayu Sudin AI 13 3 meter. AI 13 lagi Eta Arif 1 meter setengah. AI 13 lagi Tisha Akila 2 meter. Okay. AI 13 lagi Nur Husnawati 1 meter setengah. AI 13 lagi Rohayu Umat 2 meter. AI 13 lagi Bunga Kecil, Bunga Kecil, Kecil, Kecil. Bunga Kecil. Drayton Ali 2 meter. Alright. Okay. Siapa yang grab 4 meter kat atas, saya bagi getah rambut nanti. Okay. Sebab saya dapat pun dah mahal dah ni kakak. Betul-betul tak berani ambil risiko banyak ambil. Okay, dah. Ada balance berapa? Ada 15. Oh, balance lagi 15. AI 14. AI 13, Rosmawati Azwa 2 meter. AI 13 lagi. Walaupun salam kat Itaba. AI 13, tadi ada nak ada lagi. Tolong tulis balance. Kejap lagi saya cuba buat ulangan. Alright. Okay, next saya nak bagi. Ni. Nah, ni kat ni? Merun. Dia pun nak merun. Okay. AI 13, Puan Aziz 1 meter setengah. Okay, nanti tulis balance eh. Okay, hak ni adalah AI 21 17 ringgit setengah semeter. AI 21 color merun. Okay. Alright. Nanti tulis ambil gambar tulis balance eh. Okay, ambil gambar tulis balance. Jadi senang sat lagi. Ha, okay. Okay. Hak ni adalah AI 21. Ini adalah setting. AI 21 Fauziah Farisha 3 meter semua bidang 60. Ini pun baju saya juga tahu tak siap lagi. Alright, bidang semua bidang 60 malam ni. AI 21 Maharani guys. Ini setting kakakku. Bukan ini setting tapi dia ke arah. Alright, Miza Aina AI 21 1 setengah meter. AI 21 Moyu Yunus 4 meter. Ini yang ni yang tak ada tambah tau, tak ada dah. Okay, AI 21 Nor Leza 2 meter. AI 21 Azian 1 setengah meter. AI 21 Nur Hayati 3 meter setengah. AI 21 Siti Rahmah 2 meter. Ada lagi lawa kat bawah ni tau. AI 21 Ani Nuraini 2 meter. AI 21 Raimah Imah 2 meter. AI 21 Azimah Hasan 3 meter setengah. AI 21 Suraini Mahmud 3 meter setengah. AI 21 Cik Ayu 2 meter. AI 21 Siti Ruzima tadi dah kan? 2 meter. Alright, Hasni Ismail AI 21 1 setengah meter. AI 21 Norasiah Bidin 3 meter. AI 21 Azizah Hasan dah kah? Ada ke Azizah Hasan? Okay, Azizah Hasan AI 21 3 meter setengah. AI 21 Alright, Cahaya Kasih 1 meter setengah habis. Okay, penat. Okay, saya nak bagi kain ni. Kain yang dekat butik paling mahal tu. Ui, hitam ke. Ini adalah AI 22 semeter 17 ringgit setengah. Ini macam betul-betul bardu yang betul-betul kualiti di mahal ni kakak. Okay, inilah AI 22. AI 22. Saya for in love. Lawanya. Buat baju cik abang pun lawa. Kakak buat belah kain ni sedikit memberi ya kakak-kakak semua. Sebab dia adik-beradik. Okay. AI 22. Fauziah Farisha 3 meter. Ada 40 meter je. Okay. AI 22. Jasmine Fatimah 4 meter. AI 22. Faridah Nafali 4 meter. AI 22 lagi. Lajukan sikit komen. AI 21 dah habis. AI 22 sekarang. Alright. Kak Ismu 3 meter setengah. AI 22. AI 22. Irdawati Abu Bakar 2 meter setengah. Alhamdulillah dapat lah. AI 22. Jian Jumari 2 meter.
AI 22 Syarah Jamal 3 meter. AI 22 Norasyah Bidin 3 meter. AI 22 Tisha Akila 2 meter. AI 22 Zizi ZY 3 meter. Okay, Zizi ZY dapat ya AI 22. AI 22 Idawati Abu Bakar 2 meter setengah. AI 22 Sarimah Muhammad 3 meter. AI 22 lagi Cik Ayu 2 meter. Semeter RM17 setengah ya. Okay. Jamaliah Jayus AI 22 2 meter setengah habis. Okay. Saya nak bagi baju saya jap. Okay, ini adalah baju saya. Ini adalah baju saya. AI 12 ini adalah velvet juga. Okay. AI 12 RM17 setengah. Ini pun baju saya. Kain dia kakak memang tak payah iron. Okay. Ini pun tak payah iron juga yang bardu tadi tu. AI? Lupa dah. Saya pun dah lupa. 12 kakak. Ini baju saya. Saya tak pakai lagi kaftan ni. Haha, okay. Nak warna krim belakang. Mana dia? Ni. Dua ni. Kejap. Ada. Belum buat lagi. Okay. Kaki saya dah sakit. AI. Apa tu dia? 12 kakak. Irma Shima AI 12. 3 meter. AI 12. Eni Yani. 4 meter. AI 12. Maimun Rashidi. 3 meter. AI 20. AI 12. Kak. Siapa lagi nak? AI 12. Okay. AI 12 lagi. Merah. Bawah lepas dah ke? Aduh, habis lah kalau tak ada kat belakang dah buat. AI 12 lagi cepat. Siapa nak ni baju saya? Tu, Kak Azrin dia dah grey hari tu. Memang lawa. Seriously. Okay, sangat-sangat cantik. Ni pun baju saya juga. Ini kain memang garanti hampa puas hati sebab tak payah hayan. Ha, Nasura Rus AI 20, AI 12, 2 meter. AI 12 lagi. Ya Allah, macam cotton kan. Tapi sebenarnya kain dia. Ui. Okay, kain the best. Semua majoriti malam ni semua kain premium. Nasriyah Ayu AI 12 1.5 meter. Ha, Aini Nuraini dah AI 12 3 meter Kak Norasyah Biden. AI 12 Cik Mimi 3 meter setengah. AI 12 Itaman 1 meter setengah. AI 12 Rosilah Yusof 3 meter setengah. AI 12 Rodiah 2 meter. AI 12 Nasriyah Samsudin 1 meter setengah. AI 12 Nur Hafizah Fiza 2 meter. Kejap hampa eh. Habiskan kejap boleh tak? AI 12 kena minta izin depa. AI 12 siapa nak? Okay. AI 12 biru baru masuk main promo apa malam ni Kak Norma. Hai. Irdawati Abu Bakar AI 12 2 meter setengah ni semeter RM17 setengah tau. Alright, bunga kecil. Ada ni belum buat lagi. Ni dua-dua bunga kecil. AI 12 lagi kakakku. Kain Maharani dah habis. Okay. AI 12 lagi. AI 12 ada lagi tak nak? Tina SKB AI 12 3 meter setengah. AI kain ni memang berat ni. Kain maaf Zara kain ni tak grade kenapa tak? Dia grade yang lain ada. Akak baru perasan bila Zara up balik ha? Alah kenapa tak ada? Cuba check dengan team okey. Alright Kak Zaiha Muhammad Khair AI 12 3 meter setengah. AI 12 lagi. Kak Rosnani Ros nak up mana? AI 12 lagi. Rofina Ismail 4 meter. AI 12 lagi. Masliah Cacang. Masliah Cacang nak berapa meter eh? 5 meter. Alright. Kain, inilah brokat sebenarnya. Alright. AI 12. Ha? 2 meter lagi. Okay. Saya bagi cahaya kasih 2 meter. Boleh ke? Bolehkah saya teruskan? Kejap habiskan eh? Boleh? Boleh eh? Okay. So, ini. Kalau apa ni, saya hantar je nanti. Ini adalah AI 15. Ini kain hak mahir ni kakak. Ui, kakak inilah hak kain geng-geng hak mahir tu. AI berapa? 15. Semeter RM17 setengah ni. Okay, mata masih cantik dekat situ lagi. AI 17. Ini memang lawa doh ni. AI. Ah, saya pun tak tahu aku sibuk berapa ni. 15 ke? Mana tadi? Ha, lutut dah ni. Waalaikumsalam Kak Azbida. 15 AI 15 kakak. Maafkan saya. AI 15 Chastoria 3 meter. AI 15 lagi. AI 15 lagi. AI 15 lagi. Nur Aini Abdul Rahman 2 meter. Okay. AI 12 15 lagi. Maafkan saya. Kan 15. 15 15. Aisha Sweet 3 meter. AI 15 Nuraini Abdul Rahman dah ada dah. AI 15 Ita 3 meter. AI 15 lagi Farihah Farahin Atikah 2 meter setengah. AI 15 lagi Jasmine Fatimah 4 meter. AI 15 lagi Nur Fatihah Minani Nur 1.5 meter. AI 15 Faridah Wahab 3 meter setengah. AI 15 lagi Nurazilah Abdul Ghani.
AI 15 Suhaila Abdul Rahman 2 meter. Norazila 1 meter setengah. AI 15 lagi Jasmine Fatima 4 meter. AI 15 Roziah Mansur 3 meter setengah. AI 15 lagi Azita Ahmad 3 meter setengah. AI 15 2 meter Khairani Ahmad. Ada lagi boleh? AI 15 Sarifah Abdul Wahid 2 meter. AI 15 Faridah Wahab 3 meter setengah. Terus WhatsApp ting eh. AI 15 lagi. AI 15 Zaliha Muhammad Khair 3 meter setengah. AI 15 Rosila Yusof 3 meter setengah. AI 15 Zaharia Hujan 2 meter. AI 15 lagi Rima Melati 1.5 meter. AI 15 lagi Kak Ani Noraini dapat. Saya dah sebut nama akak. AI 15 lagi Aminah Nah 3 meter. Chai Mutiara. AI 15 3 meter setengah. Okay. 1.5 lagi. 1.5 lagi. AI dah cukup. Okay. Main Zara esok bayar. Boleh-boleh. Okay. So, saya ada beberapa kali yang tak boleh nak teruskan. AI Rima Melati dah. Saya backup untuk Zahra Osman 3 meter. Okay, Kak Zahra Umar masih banyak. Itulah ada lagi satu color ni. Kat belakang tu ada satu. Ada color ni, ada color ni. Okay, so boleh tak kalau 4 color ni saya open dalam Telegram? Wow. Okay, alright. Selain posting ke siapa-apa? RM20. Okay, boleh saya teruskan? Okay, last saya boleh tak? Ke nak 4 ni dalam Telegram? Dalam Telegram? Hah? Boleh, boleh. You all okay? Open meter kat. Okay, ini color ni. AI-01. AI-01. Hak belakang ni. Ini adalah velvet kain yang sangat-sangat best. AI berapa? 01. AI-01. Semeter RM17.50. Ya Allah. Lawanya. Teruskan. Lepas tu teruskan. Boleh? Alright. Mak ayah okay? Alright. Kalau tak boleh, kami hantar. Okay. Saya punya 2 meter tu dah result. Ah, tu dia hampa. Okay. Ada hasing ke dah? Okay, no, kat sana. Sinilah, ya, sekarang. Jom. Siapa nak? Okay. AI Maharani licin dah. AI 01, Roslyn Sibley 1 meter setengah. Kita habiskan dalam ni lah scene dia orang pun, okay? Okay, kakak, cakap kakak kejap eh. AI, tim saya nak sepatutnya ikut 10 balik ni. AI apa? AI 01. Aku dah kalut dah. AI 01. Ha, depa ni bagus. AI 01 Nur Syuhada Hamzah 3 meter setengah. Apa-apa pun saya kena minta kebenaran juga. Bolehkah? Depa kata habiskanlah. AI 01 3 meter setengah. Saya rasa kalau buat macam ni kita kena buat pagilah kot noh. Dia boleh lajak sikit. Alright. AI 01. AI 01. Siapa nak? Tak ada kau orang nak? Tak ada kau orang nak? Eh, kau satu. Ya Allah, tuanku. Color nude soft macam ni. Dia bukan color cream tau. Color nude soft. AI 01. Masita Mustafa 2 meter. AI 01. Norazilah Abdul Ghani 1 meter setengah. AI 01. Maslina Muhammad Nasrullah 6 meter. AI 01 lagi. Jamatun Haziri 2 meter. Ha, dia berkata hampa bagusnya. Ha. Alright. AI 01. Nasriah Ayuk 1 meter setengah. AI 01 Yusliza 1 meter setengah. AI 01 Rodiah 2 meter. AI 01 Nur Syafiq Nordin 3 meter setengah. Okay. AI 01 Masita tadi sudah sebut kah? AI 01 lagi saya bagi Nur Leza 3 meter. AI 01 Nur Siah Bidin 3 meter. AI 01. Okay, AI 0. Ha, depa pula tak santai. Malam apa santai? AI 01 Zaharia Hujan 3 meter setengah. Ha, depa kata thank you hampa. AI 01 1 meter. Jangan lupa esok support dia orang. Kalau ada orang kecam ke apa hampa tolong backup. Ha, sebab saya tengok tau kalau orang komen ni. Alright, AI 01. Kalau hampa kacau-kacau dia, hampa tak mau backup support dia, depa tak tak maulah teman saya buat live malam-malam ni. Ha, okey. Sambung esok. Tak ada dah dua design je. Omar Rusnia AI 01 1.5 meter. AI 01 3 meter tadi dah. Okay. AI 12 awak dapat tadi Nur Fatin. Okay. AI 01. Nanti lebih saya buat kemudian. Okay. Ni yang belum kan? Okay. Saya nak bagi. Inilah color merah. Okay. AI 11. AI 11 meter RM17 setengah. AI 17. Tadi color pink kan? Tadi color ni. Tadi color pink, hak ni color merah. So hak mana tak dapat hak ni boleh ambil hak ni. Ha, terima kasih Kak Nurazima. Alright, siapa nak hak ni? Semeter RM17.50 tau. Okay. AI 01 boleh open lagi ke?
Boleh. Alright, rahayu student 2 meter. Okay. Ini adalah sebut ni. 11. AI 11. Okay. AI 11 kakakku. Okay. AI 11. Dah tak ada orang nak dah. Okay. AI 01 boleh lagi? Kalam suci 2 meter. Boleh. Alright. Okay. Siapa? Okay. Depa lah. Oh, aku siapa? Ha. Okay. Alright. AI berapa tadi? 11. Janganlah marah dia. Aku fikir hampa nak balik. Aku ni tak ada masalah. Pukul 2 pagi. Tak apa. Fikir hampa nak balik. Saya lagi marah mak ayah. Hilang dah. Okay. Alright. AA sebelah Aini 4 meter. Depa kata, mem janganlah kalut. Okay. AI sebelah 4 meter dah kat Aini. Ada lagi nak Aini? Kalau nak hampa komen je. Kalau nak sampa komen saja. Tapi nanti sempat tak tolak meter? Okay. Okay. AI sebelah sudah. Kak Syariah Syahid AI sebelah 2 meter. AI sebelah lagi. Tak ada dah? Okay. Saya nak bagi Gucci jap. Okay. AI sebelah. Ke komen tak naik korang? Okay. Hak ni adalah Gucci setting AI 17 semeter 17 setengah. Okay. Semeter RM17.50 AI 17. Pos semenanjung RM8 ya. AI 11 Kak Hamim Hassan 2 meter. AI sebelah Omai Rusnia 1 meter setengah. Bukan senang nak dudukkan kamera. Ha betul. Ha ada yang komen buatkan mereka ni menangis kat belakang tu. Hampa. Asyik baik mereka kuat semangat. Okay. Oh tak tahu cuba. Rahayu Long AI 17 3 setengah meter. Alright AI 17 Siti Ruzima 3 meter setengah. AI. Ya, yeah, ini adalah baju jidan dengan Cik Atin. AI 17. Siapa yang nak buat kenangan tu boleh. Alright, Moyu Yunus AI 17 3 meter setengah. Oh, lupa nak buka untuk hampa. No? AI 17 lagi. Tengok corak tu teringat jidan. Ha? Nah, cepat hampa. Buat kenangan. Ambil sekejap ni. AI ke apa tadi? 17. Ah, buat belah, buat belah. Okay. AI 17. AI 17. Siapa nak bolehlah komen. Maimun Rasidi AI 17 2 setengah meter. Okay, AI 17 lagi. Okay, AI 12. Cantik baju Zara tak jual ke? Dah awal lagi dah habis tadi. AI 17 ke? Oh, betul lah. Rahayu Student 3 meter. AI 17 lagi. Tisha Akila. Alright, AI 17 lagi. Siti Zain 2 meter. AI 17 lagi. Ismu 3 meter setengah. Bunga kecil tadi kot berapa? Hak belakang tadi ni? Ni di bawah dia. Hak bunga kecil ni? Satu. AI 01. Ha, okay, jangan tukar-tukar. Alright, jangan tukar-tukar. AI sebelah Kak Maslina 6 meter. AI sebelah lagi. AI sebelah pula dah. Bukan silap, bukan A sebelah. AI 17. AI 17. Ha, okay. AI 17. AI 17. Gucci. Oh, tak main apa nak. Kaki saya dah sakit, hampa. Fitri Ahmad tadi, AI 01, 2 meter. Ada. Okay. AI 17. Hani Liza, 2 meter. Okay. AI 17. Nora Syamsiah, 3 meter. AI 01. Nora Husnawati, 1 meter setengah. Okay, saya slow sikit lah. Alright. AI 17. Okay, inilah. Ada lagi satu je. Alright, ada lagi satu corak je. AI 17. Siapa nak lagi? Okay, buat blouse je cukup kakak. Nora Zila Hashim, AI 17. 2 meter. AI 17 lagi. Siapa nak bolehlah komen. Okay, ha, saya dah nak habis dah. So, saya boleh tenang sedikit. Alright, yang bunga pink tadi tu 2 meter. Bunga pink ni ke? Ada balen ke? Ada balen tak? AI 15. AI 15? Ha. Tak ada. Oh tak ada. Okay. So last one. Kejap lagi saya cuba return sekejap. Hak mana balance tolong tarik. Tapi AI 19 color Maharani. AI 7. AI 19 RM17.50. AI 19 hitam gold. Jual lah kat saya baju Zara pakai sama seh dengan Zara. Nak berapa ratus? Okay, nak berapa ratus baju ni? Saya baru pakai ni. Aku dah ni. AI 19 Rahayu Long 3 meter setengah. Alright, AI 19 Chastoria 3 meter. AI 19 lagi. Okay, lawannya hitam ke. AI 19 lagi ini. Last lah inilah. Nor Leza 2 meter. Sekejap lagi saya return. Hak mana ada last sekali harun je, no? AI 01 habis. AI 19 Siti Ruzima 2 meter. Okay. AI 19 lagi Naimatul Aisyah 4 meter. AI 19 Moyu Yunus 2 meter setengah. AI 19 lagi Anamin 4 meter. AI 19
AI 11 habis. AI 19 lagi. Ada berapa meter? Sayang ke? Umi Indah 1 meter. Setengah. AI 19 lagi. Ana Nina 3 meter. AI 19 lagi. Rahayu Sudin dah ke? 3 meter. AI 19 Shima Aziz 4 meter. AI 19 Ani Noraini 2 meter. Setengah. AI 19 Ulaya Ali 3 meter. Setengah. Oh, view masih cantik kat situ. AI 19 lagi. Cik Rosni Hamid 2 meter. Okay. AI 19 lagi. Anamin dah ke? Anda. Ha. 4 meter. Ha. Betul. Anamin dah. Cik Rosni Hamid dah ke 2 meter? Nora Norasyah Bidin 3 meter. AI 19. AI 19 Aminah Abdullah 1 meter setengah. AI 19 Marlia Haniza 3 setengah meter. AI 19 Zaitun Harun 2 meter. Okay, hampa yang dapat tolong pergi WhatsApp team ya. Berapa? Cahaya Kasih AI 19 1 setengah meter. Aina Yusof AI 19 1 meter setengah. Okay. Mungkin admin. Mungkinlah kot. Payment akak bayar untuk yang tu sekali tak? Habis? Habis dah. Okay, mana? Kita repeat pusingan je ni. Okay, ini adalah Maharani . Tadi kita dah buat dah. So, ada balance sikit lagi. AH02 Maharani. Semeter RM20. Alright, semeter. Semeter RM20. Kak Razita, tapi kain tu kalau ada cuba WhatsApp team lagi. Okay? Alright, inilah Maharani AH... Berapa ni? 02. Ini colour tear grey. Ya Allah, ini Maharani semeter RM20 tear grey. AH02, Roziati Syahri 2 meter. Terima kasih dan payment. AH02, ini lawa sangat-sangat kakak. Mahal gila kalau buat ni. Suzy Ana, AH02, 2 meter. Hai Kak Rohana, mohon maaf malam ni hampa ambil masa hampa lama ya. Rohayu Long, AH02, 2 meter. AH02, Azman Elias, 2 meter. AH02 lagi. Alright, AH02 dah nak habis kesalahan. Akak baru masuk kat info. Ada hak balance-balance je saya nak buat ni. Hak ni lawa sangat. Inilah Maharani. Sangat lawa-lawa. Alright, lawa sangat-sangat ni. AH02 Jasmine Fatima 2 meter. Balance berapa ni? AH02 lagi. AH02 lagi. Kak Hani Niza 2 meter. AH02 lagi. Moyu Yunus 2 meter setengah. Okay. Zara yang baju pakai tu aku tak dapat kau harus ni. AH02. Tak mengapa Zara kami seronok tengok kain. AH02 Ismu 4 meter. Tak bayar sebab. Oh okay. Legah lah saya tak bayar. Ha. Mungkin aku tak. Dia orang tak perasan lah tu. Okay. AH02 lagi. Habis . Okay, nanti kalau lebih saya buat lagi. Dan payment untuk 3 pasang terbaik. AH02 Mujahidah Solehah. AH02 1 meter setengah. Okay. Mem, Mastuk Coklat ada banner lagi tak? AH02 Tiha Akila 2 meter. AH02 Norasih Habidin 2 meter. Alright. Ada lagi? Dah. Ada lagi banner? Hak mana lagi? Saya boleh buat laju-laju? Dah. Ni. Hak mana ada banner tu? Kita letak kat Telegram je lah. Alright. AH02 Zaitun Harun 2 meter. Okay. Saya habiskan 3 minit je lagi. 3 minit saja. Okay. Saya dah lambat dah ni. Si anak saya pun kat rumah. Nak. Okay. Ada lagi tak? Ni kot. 04. Tu. Okey. Ni lah, betul lah ni. AH, okey. Alright, AH 19 tadi. AH02 Nur Syamsiah Haji Pandut 2 meter. Maharani. Ni Maharani. Maharani AH03. Betul ke? Habislah tadi sayangku. 03. Alright. Maharani merun habis. Habis merun. Okey. Habis, itu habis. Tak apalah. Oh, inilah. Inilah. AI lah. Ini yang tadi. Oh, iyalah. Okay, so rasa Kak Rohayu Long AH02. Borong sakan ni. Itulah pasal. Mana dia? So. Tengok gambar. AH04 jelas. AH04 ada balance. Yang saya pakai ni habis dah kakak. Apa Telegram Zara? Okay, hak ni adalah Maharani. AH04 semeter 20. Ini ada berapa meter je? Okay, lepas sudah habis. AH04 semeter 20. Lepas habis. Saya nak akhiri dah. Ini sangat-sangat cantik. AH04 Maharani semeter RM20. Inilah. Kalau ada sakit-sakit, nantilah. Yang pergi bunga ros tadi, yang pergi bunga ros tadi rasanya dia belang AI03. Nantilah saya buat dekat Telegram, okay? Alright, esok saya letak kat Telegram. Alright, Allahu Akbar. AH04 semeter RM20. Alright. Okay, dah keluar dah bubble semua. Nak
Zara habis dah Maharani. Saya dah lambat dah ni. Kesian tim saya. Ha, okay. Alright. InsyaAllah ada rezeki kita open. Okay. Alright. Maharani bro. Ha, okay. Akak lambat masuk. Tak apa. AH04. Inilah Maharani semeter RM20. So, habis. Kalau ada balance nanti saya buat lagi. Okay. Terima kasih semua yang bersama saya malam ni. Okay. Temengah-mengah hampa. Tapi saya suka bersama hampa. AH04. Zazi ZY 3 meter. AH04 masihlah cacang 3 meter. Maharani hanya tinggal color hijau tua tadi. Ni je. Kalau hampa nak boleh WhatsApp team lah. Ha ni. Okay. Ni sangat-sangat cantik. Nanti saya buat kat Telegram lah seterusnya. AH04 lagi habis dah. Loh, janganlah nangis. AH04 Sabria Rahman 3 meter setengah. AH04 Rosila Yusof 3 meter setengah. AH04 Zuraidah Yusof 1 meter setengah. AH04 lagi dah. Cukup lah tu. Alright. Ruspin habis order lagi Maharani yang sold out tu Zara. Ramai tu lah. Ramai yang tak dapat kan. Okay. So, nanti saya letaklah balance dekat Telegram hak mana ada. Alright. AI07 habis dah kot. So, terima kasih hampa bersama saya. Terima kasih mengambil masa anda yang lama. Terima kasih semua. Terima kasih tim-tim saya dekat sini. Thank you semua. Alright. Kai Zubra tu dah habis. Okay. AH04 Rohani Kalipah 3 meter. Okay. Alright. So, bye-bye semua. InsyaAllah kalau ada rezeki lagi, kita ambil lagi. Ida Jinta AH04 2 meter. Ha, okay. Terima kasih Zara. Terima kasih team. Okay. Thank you everyone semua. Assalamualaikum. Saya mohon maaf terkasar bahasa, tersilap kata, terguris hati hampa. Saya mohon maaf dan terima kasih hampa support saya. Tolong support team-team saya. Bye-bye semua. Assalamualaikum. See you at the next image. Duduk rumah pun cantik. Bye-bye. Tolong pergi WhatsApp team dan settlekan order hampa. Oh, sebelum tu hampa nak tengok baju aku. Okay, dah habis dah. Hampa nak tengok baju aku kan. AH04 bagi kepada Nazura Rose 2 meter. Nazura Rose 2 meter. AH04. Okay, baju saya. Aku dah tak tahu nak pergi mana dah. Baju saya, baju saya. Okay. Ha, ni baju saya. Ha, sudah. Ini adalah baju saya. Ini blouse labuh eh. Saya pakai legging color kulit. Okay. So, inilah. Ha, terima kasih semua. Hari menangis bucu katik. Alah, salah baju tapi color hitam. Habis hitam. Alright. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Bye-bye. I love you all. Bye-bye. Bye-bye semua. Kak Siti Masyarah. Kak Siti Masyirah Ismail. H02 2 meter. Kak Ida Jintan tadi. H04. H02 habislah Kak Siti Masyirah. Tak dapat. Okay, bye-bye semua. Kenapa banyak nangis ni? Bye-bye semua. Bye. Assalamualaikum.